Hello guys, welcome to the stream, welcome to 55 Samurai Gaming. Thank you so much for your support. Okay, jangan lupa untuk like and share guys. Jangan lupa untuk like and share. So macam biasa kita ada beberapa slot untuk dibuka, untuk dibuka kepada umum. Siapa-siapa yang nak join boleh roja-roja. Hey Karu, oh nak main mobile ni? Nak main mobile? Senang dulu. Okay guys, so pukul 9 suku kita ada 2 slot, pukul 10 suku kita ada 2 slot, pukul 11 suku kita ada 3 slot. So siapa nak roja-roja. Okay, bagi saya set up dulu 10 suku, 10 suku dan juga 11 suku. Tak apa nak main roja-roja. 9 suku 2 orang, 10 suku 2 orang, 11 suku kita ada banyak sikit 3 orang. Jom. Faizal Hussein, thank you for the share. Assalamualaikum, waalaikumsalam Faizal. Assalamualaikum Bang Ensom, waalaikumsalam Alif. Nak main pukul 9? Boleh Faizal, jom. Faizal pukul 9. Kita ada satu lagi. Faizal, kenapa saya ni rosak ni? Faizal. Okay, me first today. Yeah, you first today. Hamna, assalamualaikum. Ada slot kosong? Ada, pukul 9 suku. Pukul 9 suku ada 1, 10 suku ada 2, 11 suku ada 3. Hello Kongcik, hello Dan Sheik, Alif Iman, bye. BY ke BY7 ke apa ni Alif? Alif? Ada earphone baru, mana facecam? Mana ada dakan? Mana facecam tak ada? Ada earphone baru je guys. Facecam tak ada, facecam tak ada. Saya tanya kedai tu, dia kata dia tak jual facecam. So tak boleh nak buat apalah. Terpaksalah kita pakai earphone je. Facecam dia kata tak payah. Facecam tak payah dia kata. Facecam tak payah. Alright, dah tak ada lagu dah ni. Aduh. Kenapa tak ada lagu? Tak ada dah. AK-35 ada benda ni. Chat. Thank you so much guys. Thank you so much for your support. Okay, 9 suku GPC buaya. Alright, boleh. 9 suku buaya. So sekarang 9 suku dah full guys. Buaya 9 suku. So kita ada 10 suku dan juga 11 suku. Siapa nak boleh roja-roja. Imran Usman, thank you for the love. Welcome to the stream Imran, welcome to 55 Samurai Gaming. Betul lah Imran. Imran Usman, yes, thank you Imran. Semalam main Encik Wang Gaming, jumpa Ismo. Kakak telah boleh jumpa. Aduh, nak spin ke? Tak ada. Tak ada nak spin-spin, jangan nak spin-spin. Hey, dia ni kan pantang tau. Bila kita buka je, dia kata kita nak spin. Bila kita buka je, dia kata kita nak spin. Tak ada, saja. Sementara menunggu saya habis ni. Sementara menunggu saya set up ni, kita buka-buka dulu. Imran Usman, thank you for amazing 39 days. Thank you so much guys. Thank you so much for your support. Okay, jap eh. Apa, saya dah siap dah. Okay, Kimo dah share belum? Okay, jom. Kita boleh ready-ready dekat-dekat lobby. Suara saya okay tak? Kalau macam biasa je, aduh mak, tension juga. Duit banyak dah habis. Tapi kalau sama je, nak spin MT pula, saya suka orang bakar. Tak payah. Tak ada. Tak ada bakar. Tak ada spin. Kalau tak sekali tekan boleh dapat, tak apa juga. Ini sampai ke hujung, malahlah, tak naklah. Ini semua membohong je ni. Wih, dah boleh claim lah. Serius lah, dah boleh claim. Okay. Abe, thank you for the love, Abe. Welcome to the stream. Saya nak join. suara dengar handsome. Alamak, terbaiklah Imran, terbaik. You are the best. Faizal Hussein, suara okey. Irfan Nakim nak join boleh pukul 10 suku. Pukul 10 suku kosong. Irfan Nakim ah. Irfan Nakim 10 suku. Irfan Nakim. Nakim. Irfan ni apa? OLC Irfan ke? OLC Junior Irfan ke? Sebab ada banyak Irfan ni. Irfan punya IGN apa? Okay, lobby. Alright. Mana buaya? Buaya mana? Haah, Junior. Okey, OLC Junior, OLC Junior Irfan. Alright. Kita kena tanya awal-awal kan online yang book slot, online yang dapat kan. Okey. Okay, ada Captain. Ada Tung Geru. Happy streaming and enjoy your game. Thank you, Abel. Thank you. Mantap, Raz Gaming. Razman Yusof ni Raz Gaming. Alright, terbaik guys. Kita ada Raz Gaming in the house. Semalam sibuk tengok Raz. Mantap, bosku Raz ni. Jangan lupa guys untuk support rakan streamer saya. Kita ada Raz Gaming in the house. InsyaAllah, kalau saya bersempatan
Ceras ni dia beritahu dia datang dari mana. InsyaAllah saya boleh boleh tolong tolong promote dekat apa yang boleh lah, dekat dalam kapasiti saya. Kadang-kadang saya tak tahu, saya dah friend, saya dah friend. Okey okey, ya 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 ya, dah friend, dah friend, dah friend. Hey Hikaru, jom. Mana pula si buaya ni? Cen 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 cen. Okey, mic check, mic check, mic check. Madara, semalam Madara main siar lah dengan ni, dengan Encik Wan. Ya, ya, ya. Oh, gila. Eh, duo duo ke squad tu? Duo, duo. Duo. Nampak, nampak. Ni Madara ada dengan Wan. Yang pertama, dua empat. Oh, nama pertama dua empat. Okey, okey. Dua empat. Tak dengar, tak dengar. Oh, eh? Lompat? Dua empat. Dua empat, dua empat daripada daripada 50 ah. Ya kan. Yang pertama dapat berapa? Yang tu mati awal. Oh, yang tu mati awal lah. Patutlah sebab saya dapat tengok. Dapat key satu. Dapat key satu, terbaik, terbaik, terbaik. Eh, DBC yeah. Antara berapa orang? Ha, DBC antara berapa orang? Satu tim ya. Empat orang. Empat orang. Apa? Gila lah. Okey dah. Mana pula budak-budak ni? Okay, buaya dah ada. Aduh, saya tengok ni si Wan punya gig ni, tapi tak boleh nak komen lah sebab saya tengah buat kerja kan. Saya like share je. Oh. Okey, jom let's go. Semua dah ada ni. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jom, baju sama. Baju sama, tapi baju ni tak lawa kan. Baju Madara ni lagi rare kan. Baju Madara ni lagi rare. Dua-dua rare. Dua-dua rare, ha? Aduh. Thank you for the notify, Pak Mandu Gaming. PMG. Terbaik lah, guys. PMG in the house. PMG lapor diri. Love, like and share. Thank you. Mantap lah. 55 Samurai Gaming. Semoga 55 Samurai Gaming maju jaya, guys. Kasih kasih like, kasih share gratis, guys. Thank you, thank you, thank you. Eh, kenapa susah sangat nak dapat ni? Razman Yusof, thank you for the notify. Pak Mando Gaming, thank you for amazing 22 days. Kita juga ada Pak Mando. Mae. Pak Mae, Pak Mae. Pak Mae sekarang tengah sakit, guys. Kita sama-sama doa guys, semoga. Tak sakit apa? Tak tahu dia sakit apa, tapi sakit. Dia dekat hospital. Yo. Saya tak tanya pula, tapi saya tengok tengok ni je. Kita ada Pak Mando. Kita dengar ada ada je notification Komachi buka page dulu. Terbaik guys, terbaik. Itu yang sepatutnya. Kalau kata korang nak main sekali, korang nampak aja notification tu, terus roger-roger insyaAllah. Nest Ice, thank you for the like. Nest Cafe Ice, huh? Kita ada Milo Ice, kita ada Nest Cafe Ice. Ada Madara, saya follow terus. Oh, Milo Ice, sedap. Ada Madara, ada Madara, saya follow terus. Lain macam Nest Ice, welcome to the stream. Nest Ice, welcome to 55 Samurai Gaming. Thank you for the follow. Aduh. Milo Ice, Nescafe Ice. Ini peminat peminat Madara ni. Ha? Aku suka minum kopi lah Nescafe. Jaja, Komachi ada Komachi ambil bomba pun tak apa. Tak pakai trap ah. Tadi ni, medik ah, medik ah. Medik main macam burung puyuh sikit. Zombie tak ada pakai ke zombie? Zombie tak nak lah, zombie tak nak lah. Kita tak pandai lah zombie. Aduh, Madara. Rory. Madara ni nak kena ni lah, nak kena stream ni. Ramai peminat Madara ni. Eh, mana ada stream? Hai, eh Firdaus, welcome to the stream. Firdaus, welcome to... Astaghfirullahaladzim, korang tu kan. Ada slot kosong tak? Izmo, ada Izmo. Pukul 10 suku nak Izmo, 10 suku. Izmo. Oh, Izmo lambat Izmo. Izmo lambat sikit. Oh, lemak. Mantap guys, mantap. Thank you Izmo, thank you for the love, welcome to the stream. Jumpa Izmo. Boleh jumpa Izmo kat atas kelas. Itulah, Izmo ni selalu selalu jumpa dengan player-player. Main-main jumpa Raja, jumpa dia. Alright, alright. Firdaus nak join, Firdaus. Boleh-boleh Firdaus. Sebelah suku, Firdaus boleh, sebelah suku. Firdaus, sebelah suku. Firdaus pakai nama apa, Firdaus? Saya takut saya dah... Saya... Dekat ni kita gimana, weh? Kita gimana? Tak. Tak lah. Kat mana ni, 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 kat mana ni.
Sofa sleep. Ya kan nak tunduk langit tadi. Kita ada langit ke kat sini? Ada telur siapa ni? Allah. Telur siapa ni? Bisa juga telur bulu bulu ni. Ambil ambil ambil. Ambil. Oh, QRF Andy. Aduh. Itu telur burung puyuh. Telur burung puyuh. Alah, nak join sekarang boleh ke? Alamak Wan Garau. Sekarang dengan pukul 10 dah full lah Wan Garau. Sorry, sorry, sorry. Saya ada slot pukul 11 suku je, ada 2 lagi. Kalau siapa-siapa nak join pukul 10 suku. Wan Garau ni bukan biasa-biasa weh. Wan Garau ni nama dia tersohor ni. Weh dah, dia dah menembak dah. Dia dah menembak dah. OLC Kim Jong. Eh, serius lah. Firdaus dah masuk OLC. Okay, tembak okay, telur saja. Sekejap, eh. OLC Kim Jong, ha. OLC Kim Jong. Oi, oi. Eh. Eh, ada orang kat bawah. Ada orang kat bawah. Kim Jong. Kim Jong. Kim Jong. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Boleh, boleh. Ni boleh makan ni. Dia boleh makan ni. Ivan, pukul 10 suku. Yes, Ivan 10 suku. Ha, gurau barai dah ni. Dari pukul 10. Ni baru start. Peh. Serius lah Wan Karau. Non-stop dari pukul 10 malam tadi. Serius lah. Ini memang betul-betul idola ni. Ha, tengok. Mantap, Madara. Berani. Team Brothers. Brothers. Berani, berani. Okay, good job guys. Good job, good job. Bunuh bumbu puyuh. Pelik bumbu puyuh. Pertama kali mati depan mata. Out duluan. Bye bye bye. Or Izmo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Jangan lupa guys untuk follow Izmo. Okay, Izmo saya dah share. Lepas tu tadi kita ada Pak Mando Gaming. Pun saya dah Komachi, share. Komachi, Komachi cakap nak ganti burung puyuh tapi... Oh, kan burung puyuh dia tak baca komen. Okay, boleh lah. Kita kena baca komen. Kita kena jaga hati-hati viewer juga. Muah, muah hai. Paru jangan lawa. Welcome to stream. Anak Mayat, welcome to 55 Samurai Gaming. Tak mampu nak bagi start. Eh, tak apa Irfan, tak apa Asafu'alazim. Tak jangan... kaya pun baru tak dengar Ademi. Aduh. Tak, dia pakai ninja, dia pakai ninja, dia pakai ninja. Oh, ninja. We can land here. Ada pasti. Anak Mayat, welcome to stream. Anak Mayat, welcome to 55 Samurai Gaming. Irfan, tak apa Irfan. Tak boleh bagi staff, tak apa. Di mana nama itu datang? Like, share, komen pun dah cukup dah. Tak apa, tak apa. Alamak, alamak, alamak. Oh, Mita sapingan. Nanti apa-apa, Roger, ha? Kemaci dekat New Town. So far, so good. So far, so good. So far, so good, ha? Tak apa, CKF ni. So far, so good. Jangan sampai sofa so bad. Oh tak apa, insyaAllah. Biasa. Kalau mati, mati hidup. Kalau menang tu ada perlawanan. Ni snowboard. Yang penting jangan koyak je. Alamak, ada M4 Legend pula kat sini. Aduh. Madara, kalau koyak kerana lain tak apa. Kalau koyak kerana lain tak apa. Tak apa. Itu tak apa. Itu memang tak boleh buat bincang tu. Lain memang nak kena. Tak boleh bincang. Jadi kalau kena tembak dengan enemy tak apa. Jangan dengan line. Bila tak boleh bincang lah dengan line tu sebab line tu tak bercakap pun. Happy streaming. Thank you Ana Maya. Thank you, thank you so much. Dan like and share. Thank you Irfan, terbaik. You are the best. Alhamdulillah dapat kat Sabang kita. Macam ni lah. Baru boleh buat bincang. Kena sebut baru datang. Haa, tu. Baru kita boleh buat bincang sekarang ni. Kita buat bincang. Using adrenaline shot now. Lelaki nak pergi ajak dia. Ruben nampak? Apa benda? Apa benda? Dia drop. Boleh-boleh nak pergi drop mana? Ni backup sikit. 300 ah, 300 sikit ah, cukup ni. Cukup ni. Maknanya jadi target enemy kita je. Macam mana kau boleh jadi target enemy? The airdrop is coming.
Itu pun tak tahulah. Macam enemy dengan kenal bot pun enemy, saya kena. Bangai, macam enemy kenal je siapa. Mana cepat, mana cepat. Masa tu tim air dengan bot. Saya nak apa tu, bot tu tembak tim air, saya pula kena. Terbaik guys. Saya dah lari jauh pun bot tu kejar saya. Tak, budak-budak baik memang bot suka. Challenge kau datang, macam pakai datang. GKS. Alamak, GKS kita tak legend lah weh, malah lah. Kalau GKS legend oh, macam mana baik lah boleh lah. Eh, mana kau kan? Jangan korang pergi, korang pergi. Nanti saya follow. Saya daily. Okay, okay. Saya day drop. Alright. Wih, ada orang buka dekat state of ni. Eh, jap, tak ada orang ambil. Eh, tak ada dah, nanti pukul 11 kalau kalau bantal tak panggil meeting, kita lain skim dia. Alright. Thank you, Wan Karau. Thank you, thank you, thank you, thank you. Pukul 11, ha, Wan Karau. Yes? Apa-apa? Macam lumba kereta? Ha? Apa-apa? Apa? Hati kan wah, thank you for the like, welcome to the stream. AK, ah, bukan, earphone ni power sangat sampai tak dengar suara kat luar. Tak dengar langsung, memang memang bagus lah benda ni, kena. Alah. Baik. Banyak enemy kat mereka. Nak pergi tu tak ada. Kita satu je ni. Si ada chopper lagi depan saya. Tak, chopper kawan sendiri. Nak take enemy. Ya, jom. Ada, ada peluru je. Habis dah. The airdrop is coming. Kita jom, jom, jom. Next, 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 next. Upgrade dekat black. Okay, jom, siapa tak, dia ada chopper nak tengok ada apa-apa. Ada. Pergi, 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 pergi. Pergi downtown lah, jom downtown, downtown, downtown. Ada dua, apa, ada dua orang lagi boleh upgrade kalau nak tablet market. Jom, korang tak upgrade lagi lah, tak upgrade lagi, jom pergi upgrade lah. Madara okey lah tu? Okay, ha? Okay. Ada, duduk dekat laki tu ni. Ajak, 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 ajak. Ni upgrade, okay, upgrade lu, upgrade lu. Chopper is coming. Oh, ada enemy kat atas. Alright. Chopper. Ada enemy kat atas lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Please, jangan bunuh dia lagi. Ini. Mantap. Eh, bot kan? Dah, okay. Dapat upgrade, dapat upgrade. Jom. Oh, chopper incoming. Ikaru marah enemy di situ kerana menembak aku mati. Ya, terbaik guys, terbaik. Eh, dia tujuan, dia tujuan. Jom, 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 jom. Jom, dia tujuan kat bayi. Eh, sabarlah, bang. Go, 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 go. Go, ha? Eh, Madara kat Madara ada. Go, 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 go. Go, okay, go, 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 jom, jom. Sebu pandam, man. Go, get tinggi. Panda. Oh, dia ada atas tu. Mana, atas mana? Terbang balik, terbang balik. Macam kat rumah balik. Pukul berapa? Fiedas 11 suku. Fiedas pukul 11 suku. Fiedas pukul 11 suku. Ah tu dia terjun. Dia terjun. Kita kejar. Mana? Eh, bokok. Tak hantuk pun kepala kita. Ah tu. Ada chopper situ. Dia lari. Tak ada airdrop mana kat sini? Ada, ada, ada. Ada dekat saya ada. Okey, tak apa, saya ada. Bagi budak-budak lain. Hilang, cuba. Bagi budak-budak lain. Tak, elah, elah, bagi tahu. Duk ni ada lagi. Alright. Eh, drop satu lagi. Okey. Madara dia ada semua weapon jadi jealous pula. Haa. Madara ada semua. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Dah, jom, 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 jom. Jom, jom, jom. Jom, jom, jom.
Ada yang lagi dekat dok. Eh, dekat balik. Bawah, bawah, bawah. Kat bawah kita tu. Mantap, Madara. Depan saya player ni. Depan saya player ni. Dia left ke? Oh, tak. Dekat left. Dekat back market ada player ni. Tadi. Ada yang nama. Ada player? Jom, Ellie. Mana pergi Fiadas, thank you for the like. Atika Anwar, thank you for the like. Wan Karau, thank you for the like. Thank you for the share, thank you for your support guys. Tu enemy tu main solo tadi tu. Karau dah belum? Tu main solo. Baru dengar suara Karau. Karau buka mic je tu. Buka je lah terus. Nanti dah apa ni entahnya Madara tadi dapat tak, tak apa tak apa dah okey okey okey. Okey. Mana mana Madara jom. Mana? Mana cepat. Sesak sesak. Eh cepat. Ah tu kat depan Madara. Ikaru karu kat dalam rumah ni. Rumah rumah ni. Atas ni atas ni. Cepat. Alhamdulillah dapat kat satu kill terbaik. Ada satu kira tadi? Kok macam bagi tahu kok macam dia dapat. Bagus. Jom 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 jom. Eh korang nak gear drop, nak gear drop lagi ke? No truck. Dah ambil dah. Dah ambil dah. Saya suka jika senja sebab bila tembak api warna biru. Saya pun suka Irfan, saya pun suka. Siapa yang tak suka, semua orang suka. Tapi itulah duit saya tak berapa nak suka. Tapi GKS tak bagus sangat lah. Eh, GKS tu power, GKS tu power, serius. Eh, tak, ignore recall. Haa, dia lain daripada GKS biasa yang ada kat tepi-tepi jalan tu. Ini memang betul-betul power lah. Hello guys, pulau, pulau apa pulau? Pulau pandan jauh ke tengah. Gunung Daik bercabang tiga. Pelampang. Lampang kau. Welcome to the stream man. Welcome to 55 Samurai Gaming. Mana pula budak-budak ni pergi? Tak nampak pun. Hah? Kita tunggu dia duduk datang. Jangan ambil. Nanti orang ambil dah. Sekejap. Aku dapat kebebasan. Biar pahit. Siapa nak junkie shop? Junkie shop? What is that? Syafiq Izzat, ni kat sini ada junkie shop. Yes, challenge dia dah buat log out bagus. Weh, dah buat dah. Mana meaning nak satuk ni? Kau nak ambil apa kau? Ada apa kat situ? Bosan, okey. Kalau ada bosan turun-turun ke majlis jalan-jalan. Mana? Nampak tak? Mantap Ikaru. Mana? Hei, cuma dia fikir rendah. Kenapa fikir kita rendah nak kereta tadi? Mantap Madara. Syafiq, thank you for the notify Nasheed. Dan Syafiq, welcome to the stream. Where ni dia nak ambil drop? Dia nak ambil, kejap-kejap. Mantap Ikaru, gila-gila perform Ikaru malam ni. Semua okey ke? Malam. Alah. Tak pula, tolong tembak pun jadi lah. Semua okey, semua okey. Bagi sikit. Ada Ikaru ke? Tu ada chopper, ada chopper, ada chopper. Ada chopper, ada black. Ada sana. Ada chopper, ada chopper. Chopper, chopper yang tadi. Mana, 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 mana. Jom. Dia datang kat airdrop. Jom. Aduh, siapa tembak tu? Boleh dah ni nak umpat ni. Kau boleh umpan, ha, bagus tu. Kalau ada power, dia terjun. Kalau ada power, dia terjun. Dia lari pula, aduh. Thank you for the notify, Syafiq. Welcome to the stream. Masa zon sendiri. La ilaha illallah. Dia terjun. Jom. Hijam, hijam. Dia terjun kat black.
Mantap tengok tu, dengar bunyi GKS tu. Ha, dengar bunyi GKS tu. Gila. Ah, tu M4. Dekat atas, dekat atas, dekat atas. Up. Nani? Atas, atas. Wuih, assalam. Tak ada pun. Ada, ada, ada. Tak ada, kosong. Kosong? Atas, oh, ni. Di fire, aduh. Eh, dari mana dia datang? Padahal tak ada pun. The airdrop is coming. Dia memang cuba kena purifier. Enemy down. Enemy eliminated. Jaden, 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 Jaden. Mana weh, mana? Siapa tembak Ikaru? Aduh, bot pun bagi je lah kita. Habis dah. Hikaru, Hikaru, carry okay. Komachi. Eh, itu biasa guys, itu biasa. Dah penat lah Komachi carry. Bagilah Hikaru pula. Tak gitu Hikaru. Mana dia ni, tak nak buka mic pula. Okay, ada bunyi kaki, ada bunyi kaki. Bagi juga sikit. Ada bunyi kaki, ada bunyi kaki. Alah, tinggal seorang je ke? Tinggal dua orang lagi. Tinggal dua orang lagi, mati zone lah ni kejap lagi. Mana? Depan gudang. Ha? Depan gudang. Weh, nama itu kino. Player, AK-17. Bunuh haya. Belakang, belakang, belakang. Belakang, belakang. Macam AK memang saya punya dia di pakai. Jom, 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 jom. Flank, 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 flank. Ikaru jangan. Alah, momok ni kan. Ay. Mok, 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 mok. Pukul berapa ada slot? Pukul 11 suku ada slot. Pukul 11 suku ada slot. Kalau nak boleh 11 suku. Eh, Nur Faiza, welcome to the stream. Welcome to 55 Samurai Gaming. Komati tambah komati jadi buaya. Buaya tambah buaya jadi Hikaru. Hikaru tambah Hikaru tak ada. Okey, terbaik guys. Terbaik. Madara carry kita guys. Madara carry kita. Itu yang kita mahu. Norex in the house guys. Norex in the house. Welcome to the stream Norex. Welcome to 55 Samurai Gaming. Jangan lupa untuk follow Norex. Ah, Norex. Nora X. Nora X Gaming. Just call me Norex. Alright. Nak join pukul 11? Okay. Eh, 11 suku tau. Hak. 11 suku ataupun 11 tengah macam tu lah. 11 suku ataupun 11 tengah. Tengok macam mana. Hak. Boleh, boleh. Jom. Mantap bosku. Mantap. Berapa kau macam kill? 2 kill, bye. 2 kill. Hikaru, 8 kill. 2, 4, 8, 10 2, 4, 8, 10 Dia tak ada 6 lah. Terbaik guys. Mantap. Thank you, thank you, thank you. No problem. No problem, Norex. Ewah, ewah, ewah. Jom, let's go. Sanji TV, thank you for the love. Welcome to the stream. Sanji TV in the house guys. Sanji TV in the house. Jangan lupa untuk follow Sanji TV. Tapi Sanji main Mobile Legend guys. Sanji main Mobile Legend. Sanji TV. Sanji TV. Sanji TV. Welcome to COD Mobile. Welcome to COD Mobile ah. Sanji TV, Sanji ni muka dia macam ada sikit-sikit Hazama lah saya tengok. Ah, so kalau siapa-siapa nak tengok Hazama boleh pergi kat Sanji TV. Saya dah book 10 suku jangan ambil. Ya, ya, tak ada orang ambil Irfan, tak ada orang ambil, tak ada orang ambil. 10 suku dah full, 11 suku pun sekarang dah full. Okay, so slot untuk hari ni dah full guys. Thank you Nur Arfaiza, thank you for the 15 star. Semoga Faiza dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Thank you for the 95 Cameron S. Thank you for amazing 47 days. Terbaik guys. Airborne tak ada eh? 47, AK 47. Alamak, ada orang cakap tadi airborne tak ada weh. Ada orang cakap tadi airborne tak ada. Dia orang tak ada airborne. Siaplah dia, siapa yang tak ada airborne tu. Masaklah dia. Cameron, thank you for the like. Cameron, welcome to the stream. Eh, Cameron, what action? Ah, what action? Okay, kita sikit. Ada Izmo lagi ya. Janganlah.
Kita ada Hot Action. Itu dia guys, jangan lupa untuk follow hot.action. Hot Action. Ini hot pun FM. Streamer ke? Hot Action je, bukan Hot FM. Hot Action in the house guys. Jangan lupa, jangan lupa untuk follow Cameron. Thank you Faiza. Thank you for another 15 star and 15 stars. Semoga Faiza dimurahkan rezeki dan dimudahkan seluruhan hidup di dunia dan di akhirat. Ke Hot FM. Amin amin. Hot FM orang tak dengar dah sekarang. Orang dengar sinar je. Pukul berapa ada slot free lah Aiman. Slot slot dah full lah Aiman. Slot dah full lah. Tapi kalau nasib baik pukul 11 suku. Tak tahu Wan Karau ada ke tak. Sina FM. How is Sina? Kita layan IKIM je weh. Okay, okay, go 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 go. Dengan YouTube. Tempat sama eh. Terbaik. Dengan dia telur sama. Tak, ini memang ada masalah tu. Memang favorite spot kita. Okay, jom jom jom. Mati sudah. Jom jom jom. SKS, SKS ni bukan Asval kan? Asval tu yang ada banyak-banyak tembak. Alamak, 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 alamak. Okay, kita dapat GKS tapi Madara kat mana? Madara nombor 1. Jauh lah, tak payahlah. Terkejut. Madara ni ada GKS. SMG here. Apa-apa? GKS. Okay, okay. Kalau nak ambil, ambil lah. Tak apa-apa. Saya tanda je. Tak ambil, ambil, ambil. Tak apa-apa. Mantap, bos. Terima kasih kami hadir serta diberikan dengan like and share, bos. Thank you, Hot Action. Thank you for your support. Itu dah Hot Action sedang beraksi sekarang ni. Thank you. Mantap. Tak apa, no problem. Kita akan nak cuba untuk support rakan-rakan streamer kita semampu yang boleh. Okay, itu dah guys. Terbaik. Okay, good job, good job, good job. Oh, dapat-dapat GKS terus perform lah. Oh, GKS power lah. Siap, tak ada peluru lagi. Siap, tak ada peluru lagi. Oh my goodness. Oi, ada Regal lah, serius lah. Ada Regal. Oh my goodness. Oh my goodness. Okay, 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 jom, jom. Kenapa tu ada pemacik tadi macam kita cuba, kita cuba untuk bertahan sampai ke hujung, hujung circle. Kita nak jumpa Regal. Dah berapa kali winner bosku? Baru like sikit. Baru satu, baru satu hot. Baru satu. Kita baru start pukul 9 tadi. Boleh perlu like sikit tak? Kosong je ni. So far tak ada lagi. Saya ada kat bawah. Jap, jap, jap. Try cari dulu. Aduh, Regal main dengan siapa ni? Alright, alright. Ni ada tag 25. Astaghfirullahaladzim. Habislah, nama kumaci dah naik. Nama kumaci dah naik. Mantap Ikaru, jap Ikaru. Eh, mana peluru ni? Dia tak design peluru ni. Okay, okay. Peluru kosong. Kosong. Kosong, kosong, kosong. Segala kata cacian yang telah engkau berikan buatku rasa kosong, kosong. Okay, kosong. Ya, kenapa kakak? Ah, kenapa? Siapa buat Fatia? Kenapa abang? Kenapa abang buat dia? Ya, yeah, agak-agak pergi balik, pergi balik abang. Pergi buat abang balik. Eh. Abang, janganlah kacau dia. Kasih mana kali kedua, bro. Insya-Allah, insya-Allah itu yang kita mahukan. Itu yang kita kita impikan, kemenangan berturut-turut daripada daripada first stream sampai habis stream. Tetapi apakan daya, kita hanya merancang, Tuhan yang menentukan. Tapi insya-Allah, insya-Allah demi Hot Action kita akan cuba. Hai, kau mati. Dia nombor 7 B tu. Mana kat mana? Buaya nombor apa? Buaya nombor 4. Bapak jauh gila. Nanti kat kota. Kat kota. Okey, boleh boleh. Jom. Keru. Ni. Chopper there. Alright, jom. Ya, kita duduk terus lah. Sebenarnya, tiga. Ah, eh, jadi ni tak bagi kita peluru ni. Memang nak peluru mai sini, nak peluru mai sini nah. Dekat kaki. Peluru light tadi. Tu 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 aku dah letak. Jom jom, terus cari. Jangan tembak apa weh. Korang cuba-cuba senapang ke apa ni? Ikaru tak update ke?
Edrock. Eh, Edrock dekat Sakura. Ha, dekat kau ada Edrock ke? Tak, saya tak ada kotak ni. Dia cakap Edrock here. Okey, jom. Dengar. Dengar. Dia cakap Edrock here. Aiman, man. Thank you for the live, Aiman. Welcome to the stream. Faizal. Aku ada lagi. Enemy datang. Kat rumah. Dia dah lari. Jom. Ya, ada lagi. Shooting. Lah. Eh, ni ada ni. Loot box here. Light ni. Jom mana? Eh, dekat Madara ada heli ya? Tak ada. Jom. Bagi sikit kita satu ni. Tak ada heli tapi dia ada enemy. Terbaik guys, terbaik. Tembak telur 20. Weh, susah gila nak pecah. Kenapa tak pecah weh? Weh, kenapa tak pecah? Telur belum masak. Weh, Allah, batu ikan dapat. Ni ada lagi kiong 7 biru. Okey, dah jom kita pergi ambil airdrop. Kena cakap. Jangan lari kau. Belum masak. Belum masak lagi ah. Kita kena tunggu ah. Thank you Zul, thank you for the notify, kenapa? Thank you for the follow. Eh, siapa pula soal lagi ni Madara? Tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti, engkau pergi dengan janjimu yang telah kau ingkari. Yo Tuhan. Aduh, kumacilah ni datang kat sini. Aduh, dah kita nak pergi, nak gerak ni. Thank you Laduka, thank you for stopping by. Zul, welcome to the stream Zul. Thank you for the notify. Thank you for jalan-jalan ke Pasar Tani. Selamat pagi. Allahu Akbar. Dia jual pantun kan? Dia jual pantun. Jajah eh. Pemakci lah ni datang. Kita dah beli pantun. Berpantun. Dia pantun. Dia pantun kita sekejap eh. Okey, apa ah? Ada naik kabel kah? Habis. Ada yang naik ke bekam. Ada orang ada heli. Tu heli ada kat bawah. Tu heli tu dah lari. Ada satu heli kat belakang. Mana dia? Nak meletup bang? Hilagin. Wow, kena sekali. Meletup. Eh, tadi dekat sini ada orang. Dua orang meletup. Mantap bosku. Dua orang meletup. Alah, ya. Tak nampak weh, kumaci kena kat bawah. Kumaci kena kat bawah. Assassin. Thank you Gary. Thank you Gary. Gary semalam idola. Eh, Gary apa guys? Gary apa? Tu Asbal. Bebek ah. Oh, dia lagi. Engkau pun lari ke bawah. Ke bawah kita je. Tak, biarkan dia. Sekiranya ada parameter, beletulah. Tu, kat situ. Engkau pergi dengan janjimu yang bawah telah tu, kau ingkari. Enemy tadi. Kita ada Jiha Gaming kan. Welcome to the stream Jiha. Welcome to 55 Samurai Gaming. Ui, lain macam Jiha dah bangun pagi ni ha. Terbaik Jiha. Terbaik. Okey, macam mana kita nak balas pantun si Zul ni tadi? Ya. Aduh, ke atas. Pergi ke Penang nak cari anak mami. Thank you kerana sudi singgah ke channel kami. Ha. Oh, dia ada Ace Ball Mighty. Mantap. Yes, dia ada Ace Ball Mighty. Mantap Ikaru, Madara tembak ni. Belum. Okay, flank. Flank, dia dah pergi kanan. Dia dah pergi kanan, Ikaru. Kanan. Dia dah patah balik tempat awak tadi. Ni orang lain tau. Dia pakai ninja tu. Dia pakai ninja. Mighty tu ninja. Mantaplah Madara. Tak apa Madara. Madara relax dulu. Dia ada satu lagi orang kat depan sana. Relax, brothers. Kita juga ada Laduka Gaming guys. Laduka Gaming. Thank you Laduka for stopping by. Eh, kita tak dapat lagi nak try Laduka punya ni. Laduka punya followage. Laduka tak stream lagi kan?
Sekejap. Alamak, alamak, alamak. Madara pakai zombie ke? Kalau Madara pakai zombie, insyaAllah kita boleh menang. Ya, yeah, ya. Yeah. Terbaik, terbaik. Kalau pakai zombie, insyaAllah boleh menang. Thank you, Jia. Thank you for the share, Zul. Thank you for the like. Thank you for the share, Zul. Kita ada Laduka Gaming in the house. Siapa pakai purifier? Enemy, ya? Alamak, ada Denny lah. Ada Denny. Ah, ada Denny Oye lah. Serius lah. Denny Oye pun ada pagi-pagi buta ni. Denny main dengan Regal lah ni. Ah, belum sih. InsyaAllah malam esok lepas isyak. Alright, terbaik. Terbaik. Esok lepas isyak. Jangan lupa guys, malam esok kita sama-sama serang page Laduka Gaming. Mantap lah Ikaru. MVP saja dia. Wah, Denny Oya. Ada Denny, ada Regal. Masya-Allah, dah macam CR pula. Engkau pergi dengan janjimu yang telah. Mungkinlah. Hari tu dia team dengan ni, dengan Shiro. Okey, jom Hikaru. Engkau pergi. Okey, let's go bebe. Alright, harap-haraplah dapat player-player power lagi. Thank you guys, thank you so much for your support. Thank you for the like, thank you for the share. Welcome to the stream, welcome to 55 Samurai Gaming. I'm a new jam leader. Oh my goodness, why I'm a new jam leader. Okay, ada 70 lagi. Kita baling-baling dulu. Mana lagi manusia? Alah, dia lari pula. Sengal betul dia ni. Alright. Okay, so kita share je. Kita share. Abang dah share, bang? Ah? Dah? Thank you. Engkau pergi dengan janji yang telah kau ingkari. Oh Tuhan, tolonglah aku, hapuskan rasa cintaku. Aku pun ingin bahagia walau tak bersama dia. Okay guys, siapa-siapa yang belum follow Kurma Online Shop, boleh follow Kurma Online Shop. Siapa-siapa yang nak cari Kurma, Kurma X Gaming. Kurma X Gaming. InsyaAllah nanti kita buat. Nanti kita buat. Kurma. Sekarang ni kita ada Kurma Online Shop dulu. Kurma Online Shop. Mana tahu Big Boss dia tiba-tiba nak tukar, nak tukar mood, nak nak stream lah. So kita ada Kurma X Gaming. So siapa-siapa nak cari kurma terbaik daripada Madinah, boleh roger-roger. Boleh roger-roger Kurma Online Shop. Mana-mana pun tak pergi Karu. New Town Hit. Balik kampung. Balik kampung. Balik kampung nak jumpa mata air. Terbaik practice range. Dapat bini nak jumpa mata air. Facebook. Dapat jumpa makan rancok. Aduh, ini kan makanan semua style-style dia. Aduh, geram pula. Tak apa, tak apa. Mana ni? Tak pernah kau. Hello, hello, ada yang dengar tak? Baru dengar. Tadi relok. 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 Sudah. Kau pergi. Tadi Denny main dengan Regal. Wah, Denny main dengan Regal lah. Nampak nama Denny tadi. Kau pergi. Tinggalkan ku. Alamak, kita tak dapat lah 10 kill. Bila kita tak buat tajuk 10 kill, kita tak dapat 10 kill lah. Nak kena buat tajuk 10 kill balik ni. Tak apa. Susah tak jadi streamer? Susah tak jadi streamer?
Ya, tengoklah, tengok, tengok Irfan punya tujuan jadi streamer apa. Bagi saya tak susah pun. Sebab saya memang memang just for fun je lah. Kalau tak stream pun saya main game juga. So, sama je lah. Ada macam hari apa tu? Bila kau masih online tu dia tanya slot. Senang ni. So dia ya, tak tiba. Sama je. Cuma tapi kalau kata memang memang nak mengejar ke kemewahan dan juga kemasyuran tu lah, susah sikit lah. Boleh give up oh. Susah. Ni ada 47 lah. Banyak cabaran dia. Bukannya semua orang suka kita. Pumpkin ke? Pumpkin. Okay, ni ada AK-17 biru. Saya tukar dengan AK-17 biru. Terbaik guys, terbaik. Reading. Oh, mana ada senjata tu? Ada AK-17 warna pink. Hamboy pink. Ni ada satu lagi 47 tapi tak ada skin lah. Si apa? Bot ni. Ke mana tadi aku mati? Itu. Tu sana-sana rumah sana. Rumah mana tu? Rumah ni. There might be some good supplies this way. Mantap guys, mantap. Eh, ramai pula orang kat sini. Nah ni, satu nak AK macam yang biru. Orang siapa yang biru lah. Tak pernah kau sadari aku. Tapi tak. Tapi fun lah, boleh jumpa ramai orang macam-macam. Fun juga bagi sikit ke. Buat banyak tapi tak dapat tembak satu ni. Tak apa, nanti tembak player lah. Tembak buat apa, buat ni bagilah orang-orang yang tak power ni tembak. Apa nama dia buaya, pergilah tembak player-player yang ada tu nanti. Kau GKS. Okay, Madara go Madara go GKS. Oh ya, look ni. Perlu ni nak yang Madara pegang ni. Sengal. Asal sebab dah ada skin lah. Tadi dia tembak pakai. Cuba kau mahu cerita ke saya umur berapa. Irfan 15 tahun, betul tak? 60. Irfan 19 tahun. Ha? Irfan 11 lah? Bukan 15 lah? Jom. Bukan 60. Bukan, budak-budak kecil ni. Dia sekolah rendah. Oh, dia sekolah agama, terus sekolah menengah. 11. Ui, power lah Ikaru 11 tahun. Eh, ada CD Taiko. Mantap. Eh, ada CD Taiko ke, makcik? Tak apa. Bring it on. Kita ada Batu Marara. Batu pelik, kenapa dekat terus masuk? Rupanya friend kita ada room sama. Oh, macam tu lah. Taiko tu, team kita tu, friend. Dah friend dengan dia. Terus masuk. Ada. Kira-kiranya friend tu invite masuk lah tu. Tak, selalunya friend tu kalau terus masuk mesti ada friend kita room sama. Tu SCG jangan kill ada SCG Madara, sama. Madara. Upgrade. Jaga ni semua SCG ni. Satu team SCG. Satu team semua SCG. Ada Saking, ada apa tadi. Banyak. Apa, kita ada Madara guys. Madara seorang boleh. Dalam LCD daripada JPC Buaya lah. Aduh. Tu, apa benda ni? Dia kicap ni. Anulin, siapa nak Anulin game ambil? Ada team LCD. Tak satu sama. Tu satu team semua LCD. LCD bukan mana-mana. Asfar dan Tengi Presiden. Ada lagi. Bagi haya. Dengan saya tau. Apa dah tertembak chopper? Berasap dah. Boleh. Jom. Woi, berasap. Boleh. Nanti angin tiup nanti dia padam. 34%. Boleh. Angin tiup nanti dia padam. 34%. Gear drop. Cloud Stinger mantap kau macam alamak. Biasa-biasa je Azfada. Tak jumpa sampai 34%. Rezeki viewer-viewer kongsi dengan kita. Alhamdulillah. Terima kasih semua viewer-viewer yang sentiasa support kami. Yang menyumbangkan star. You guys are awesome.
Okey dah, jom. Okey, okay, les baru. Jauh daripada cuba. Okey dah, dah ambil. Jom gerak. Weh, tak payahlah tembak. Nanti dulu lah. Ilah, ilah Allah buat apa? Astagfirullahaladzim. Boleh pergi satu lagi edok kat depan tu, ha? Ha, jemak kat mana? Mula. Ha, jemak kat mana? Memang boleh bagi tahu. Bukan? Kena ke S lagi nanti. Nanti kena ke S lagi. Komachi ke S. Eh, Komachi tak ke S orang lagi, ha, hari ni. Kanu. Lah, batu saya cakap nak tinggal Komachi ke S. Tak. Nasib-nasib je ke S. Nanti kan ke S betul-betul. Mana ada ORV? Apa itu? Pahan. Allahuakbar, sedihnya. Eh, ada kereta ke Hikaru? Sedihnya. Ada cepat boya, cepat-cepat. Salam bosku, Mushroom Mat. Welcome to the stream, Mushroom. Welcome to 55 Samurai Gaming. Thank you. Astaghfirullahaladzim. Dah jom. Thank you for stopping by. Thank you for your support, guys. Pergi. Bunyi tak lawan dengan enemy power last tak ada peluru. Tak apa, yang penting niat, yang penting niat, yang penting niat tu ada. Kita pasang niat dulu. Madara mana Madara? Madara stop. Madara kat belakang. Madara kat belakang. Stop. Tak ada snowboard. Janganlah dilanggo Madara. Thank you Namashi. Thank you. Sepatutnya motor letak lah yang dia punya tu. Aku macam kerusi belak apa tepi tu dua tu. Sudah. Ni punca. Cepat, siapa lambat? 1, 2, 3, 4, 5. Dah. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Ah, Madara lagi cepat. Kau ngasam. Ada. Jangan kill. Mesti jangan kill dah dapat AS World Mighty. Ya, kita nak buat apa kat sini ni? Nak kill. Mana weh tembak? Eh, dia cakap drop lagi. Eh, nak pergi drop lagi satu tu tak? Ni. Dah drop tag sepuluh tak? Kau biar betul lah. Apa kan dia boleh game ni? Belakang dia nampak. Kejap drop, sekejap drop tag. Oh, tu. Jom. Mana kereta tadi? Kereta kan? Kau mati, cuba nyanyi lagu GTA 6. GTA lagu apa weh? GTA 6 lah. Awal on CIDM bos. Biasa kita weekend. Ada GTA 6. Weekend kita awal pukul 9. Ada enemy, ada enemy. Ada enemy, okay, ambilkan. Mi ada enemy, ambil dia duduk depan ni. Mantap Madara. Saya duduk KL, duduk KL. Ceras. Thank you Asfardan, thank you for the like, thank you for the share. Mushroom, thank you for the light. Welcome to the stream. Mantap. Ada rambut dia duduk depan ni. Tak apa, biarkan dia ambil. Kita ambil dia. Yang sini tu ke team CG tu? Langgar. Tak ada. Dah langgar. Kita ambil pun. Macam ni. Tak tahu. Robot tu keluar. Pakai sniper ni. Belakang. Mesti mana ada dapat. Oi, siapa pakai sniper? Oi, kau pakai sniper. Hai, bot ni sekejap pusing ni. Apa sini? Dekat launch base, launch base ada. Bot ni dah pusing. Launch base ada. Yo. Gigi. Jangan jom je tapi tak naik. Gigi. Aku terbang. Kau mati nak terbang. Kita layak juga yang biasa main malam tu pun kalau free. Oh, kita siang je selalu. Petang dengan pagi. Weekend pagi. Petang weekdays
petang. Oh, kemacik juga kemacik. Hei, weh. Mantap, Madara. Dia cepat menghidu. Enemy. Perfume. Dan kill, weh. Dia pakai perfume, ah. Perfume, perfume. Punya apa tu? Astaghfirullahaladzim. Dia tidur, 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 tidur. Ada orang tembak tu? Pang-pang-pang-pang. Bom juga. Semua ni hit fire daripada jauh. Dia punya tembak kena. Eh, Madara. Madara nak medik lah. Mari sini. Mana Madara? Mana, mana, mana? Mari sini. Jom. Sini. Hei, hei, sini. Sini. Salam dari dia. Salam dari Puaka. Welcome to the stream Puaka. Welcome to the 55 Samurai Gaming. Itu dia guys, Puaka in the house. Okay, nak gimana? Nak gini? Anybody stay alive? Ya. Yeah. Okay, jom nak gini. Ada tank. Tank dah keluar tapi tak ada orang lagi lah. Eh, depan ni! Depan, depan, depan! Rasanya team SCG ni bunyi info ni. Sebab tadi ada yang pakai info tadi. Ah, tak ikut, tak ikut, tak ikut, tak ikut, kena, tak ikut, kena. Baru dia cakap SCG. Oh, memang betul. Okay, jom, jom. Okay, saking dah mati. Saking dah kena. Ada buat kacau. Dah mati juga. Ada lagi buat kacau aku. Ada lagi ni. Ada lagi. Dia tumbuh, dia tumbuh, dia tumbuh aku. Tadi tadi saking dah mati tadi. Dia sempat di depan aku. Tu ada satu, ada satu. Oh, ni? Tu ada satu, ada satu. TSKS NAD. Lama kena flash. Aduh. Cepat eh, kedu. Ada lagi tu. Ada seorang lagi, ada seorang lagi. Satu dah kena. Aduh, apa bunuh Taiko? Mana bunuh Taiko? Tak, kau maju dah bunuh. Ya, ada orang tembak tu. Scan detect tu. Kalau perlu tak boleh scan. Mana kau tak haya? Ada orang tembak kat atas. Aduh. Ada orang naik atas ni? Tu. Oh, tu TSKS. Dah, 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 dah. Siapa kena? Yes, yes. Alamak. Ni boleh lagi tak eh ambil kotak ni? Boleh, boleh, boleh. Ada ada. Weh, dia ada Asval kan? Asval. Hmm. KSKS tadi. Eh, ada lagi saking. Aduh, padahal kita dah bunuh dah saking tu dia lagi dia. Jap, jap, jap. Ni atas. Dapat mana dah yang atas? Dia mati situ. Belum, belum, belum. Mati situ dah, betul. Ah, betul, betul dah. Cantik. Mana kotak haya tadi? Aneh. Ambil, ambil, ambil. Terbaik guys, LCG. Ada lagi? Jom. Mantap lah Igaru. Terbaik lah Igaru. Mana tadi TSKS tadi? Aneh ni. Asbal Mighty. Oh, double A. Haa, pakai, pakai, pakai. Nampak sedap je dia pakai tadi. Eh, tak ada wish. Tiada. Oh, TSKS double H. Oh, dia pakai skop. Assalamualaikum, bang. Okay, abang dia punya. Waalaikumsalam, Irfan Abdullah. Welcome to the stream. Welcome to 55 Samurai Gaming. Thank you for stopping by. Nurul Syafiqah. Thank you for the like. Aziz Miracle. Thank you for the like. Atif Fatih. Thank you for the like. Welcome to the stream, guys. Welcome. Eh, kita ada airdrop turun, ah. Bagi kita kill satu. Nak tengok mighty ni. Boleh, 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 boleh. Hei. Mighty dia lari pegang ke atas tu senjata.
Betul-betul ya macam KKS. Samurai Family. Morning Chika. Welcome to the stream. Irfan Abdullah, thank you for the like. Kita ada Pikachu Gaming. Pikachu Gaming in the house. Pika Pika. Ada Pokemon Electric. Ah, ini bukan biasa-biasa guys. Alamak, tolong tembak, tolong tembak. Ini depan, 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 depan. Tadi siapa nak tembak tadi? Tembak cepat. Apa tembak tu? Tak ada, suruh tembak tak tembak pun. Dah, tak nampak. Tu kat sini ada seorang. Tu, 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 250. Cepat, cepat, cepat. Ya, tak nampak. Tu, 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 256. Mana buat tu lari? Tadi nampak tu sih. Ah, tu, tak, tak. Manusia, manusia, manusia. Ah, go warrior, cepat. Cepat kau. Layer. Ah, yelah, cepatlah, tembaklah. Yelah, dapat. Eh, pasal tak guna asfalt? Aku nak cuba bot. Lah. Apa asfalt dia, dia tembak peluru satu-satu. Eh, asfalt auto lah. Tak, dia tembak peluru satu-satu yang ni. Dia pakai mag. Hah? Asfalt kan auto? Tak, kalau dia pakai mag yang FMJ tu, dia tembak satu-satu. Salam semua bagi Shuhaizi Hasan. Thank you for stopping by. Thank you guys. Thank you so much for your support. Welcome to the stream. GG kan, biasa-biasa je Cika. Biasa-biasa je. Hadif, thank you for the like, Hadif. Welcome to the stream. Itu dia guys, terbaiklah. Komachi mengamuk dengan LCG. Asfal auto ha. Irfan pun, Irfan Hakim pun cakap asfal auto. MFMJ jadi semi auto rifle Komachi. Oh, MFMJ jadi semi. Semi satu-satu. Okey. Kita tak ada, kita tak ada asfal tu. Tak pernah pun pakai asfal. Alright. Kenapa pakai FMJ? Okay guys, sampai sini saja saya nak buka room baru. Okay. Alright, thank you. Okay. Okay. Ali, thank you dulu. For kasih belanja, belanja. Ay, geram. Terima kasih, Komati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Gemuk ning, Komati. Hey, janganlah gemuk sangat. Welcome to the stream, Ali. Welcome to 55 Samurai Gaming. Okay, sekejap. Pukul 10 suku punya geng, jom. 10 suku punya geng. Kita ada Irfan dan juga Izmo. Invite Izmo, jom. Kita ada Ali Gaming X, Ali. Join boleh. Alamak, Hairul, sorry Hairul. Saya dah ada team Hairul, dah ada orang dah. Dengan Irfan. Okey dah. Ya, ya. Halo, halo. Hello, hello. Komachi. Ya. Aha. Apa masuk Ifa Abdullah? Dia pakai SMM apa tu? Kan dia dah buat loadout apa? Loadout sendiri kan. Dia pakai FMJ tu yang tembus dinding tu. So, Irfan kata kalau pakai FMJ tu, asval daripada auto jadi semi auto. Jadi single shot lah. Dia cakap lah nanti cuba try. Ada asfal kan? Ke nak beli asfal okay. Mythic tu? Cuba lah, tengah kumpul duit sekarang. Alhamdulillah, gila lah. Tengah kumpul duit lah. Terbaik lah, macam ni kau kumpul ni? Aku punya M tu sebab dah tengok dekat YouTube. Dia cuba beli. Ali tak ada, Ali tidur. Alamak, Ali tidur. Thank you carry saya Komachi. No problem. Padahal dia yang carry kita. Oh macam tu. Pika. Nanti try lah. Masing-masing ada asfal kan. Nanti try. Mana tahu. Mana Izmo? Tadi ada kan? Ada ni. Ada Izmo. Terbaik lah. Ni buat Ali. Ui serius lah. Ali punya buat bukan main-main guys. Ha? Bukan setakat dekat dia punya stream je dia ada buat. Ha? Dekat stream orang pun dia letak buat. Ha? Lain macam Ali. Cuba check dekat loat asfal tu Komachi. Alamak. Nanti. Ada. Okay. Nanti kita baca description je. Is nak GKS. Amboi. Geng-geng is GKS. I hate you guys. I hate you. Mentang geng-geng ni ada GKS Legend Madara ke? Madara. Ni yang asbal biasa ni dia boleh lah auto. Tapi kalau ada tu tangan kena cepat. Tapi kalau asbal yang matic tu boleh kan tukar loadout jadi auto balik? Boleh. Jangan pakai FMJ je. Mungkin orang apa
Apa cerita tu pasal sebab FFJ tu? Tak ada, tadi main dengan buaya. Lepas tu jumpa budak LCG. Budak-budak LCG tu ada Azval yang mitik tu. Lepas tu dia kata dia nak dia nak tembak enemy. So ada enemy sisu dia tembak. Lepas tu dia kata dia tak tembak. Dia kata dia nak tembak bot, dia tak nak tembak enemy. Enemy susah. Lepas tu dia, sebab dia kata Azval tu ada FFJ. So dia jadi single shot. Azval tu, dia punya aim tu macam Vector Mighty. Tak payah pakai scope lah. Dia punya scope tu memang mana-mana tak boleh. Black market. We can land here. Black market cun. Izmo, Faizal kirim salam. Dia kata boleh pula jumpa dekat Alcatraz malam. Itulah pasal. Bengong lah aku manji. Ya betul lah. Dekat stream kita pun dia nak letak. Dia nak letak ni buat. Masam betul lah. Saya tahu sebab saya dah bagi max level. Apa terbaik lah Ifan. Mizal One is watching. Welcome to the stream Mizal. Welcome to 55 Samurai Gaming. Mizal One is watching. Wait, dah first blood dah. Serius lah. Lep-lep dah. Boleh. Okey. Eh, tower siapa pergi? Saya kat atas sana. Atas sekali. Wow. DRH. Amboi. Semua barang-barang yang dia legend ada. Eh, dekat atas ni ada banyak JKS. SMG here. SMRS ni bila dapat legend? Oh boy, SMRS legend lah, dia macam. Siapa nak apa ni? Siapa nak AK-47 legend jadi? AK-47? AK-11. Oh, Bolehlah. Tak nak make down, bang. Tak, dia pun ada Ismo. Dia pun ada. Budak ni bukan biasa-biasa ni. Itulah pasal, cakap lah nak make down. Lain kali Ivan, kau dah ada Azval tu nanti kau main dengan aku jom. Boleh. Mempun. Dia nak kumpul duit. Dia trading lah, trading. Sebab tu dia punya aim tu dah macam scope dah. Tak payah pakai red dot. Yeah. Dia dah ada dot. Dah tengok dia kek. Izmo Komachi Sultan kan? Nak tanya Izmo Komachi Sultan ke? Izmo dan Komachi ni Sultan kan punya ni? Tapi masalahnya Faizal lagi Sultan saya tengok. Habis semua dia beli yang sekarang ni. Izmo ada miau lah. Dia ada benda rare. Itu biru je. Biru tapi susah nak dapat pun dah tak ada. Biru je. Bukan purple. Kemaci spin lah Miti. Astaghfirullahalazim. Kenapa Faizal weh? Kenapa? Ayuh, kenapa nak meltdown? Meltdown lagi. Dah dapat satu dah lah. Ni ada GKS kat sini. Apa Izmo? SMG here. Gold ke? Tak, biasa. Putih. Apa tadi ah? Siapa yang tahu Pak Mai sakit apa? Tak tahulah. Saya tak tahu. Kenapa bila Komachi kat luar tak ada enemy? Bila Komachi dah masuk dalam rumah ni, pasal-pasal sepah pula enemy datang. Geram pula rasanya. Bila kita dah susah nak tembak ni, masa tu lah ramai datang. Kita ada upgrade kan dekat sini? Jadi Komachi ambil Ellie. Kalau ada boleh pinjam dekat Komachi. Alamak, kita pun nak pinjam orang ni Faizal. Kita nak suruh dia orang beli, lepas tu kita main sekali sama-sama. Mari doa Pak Maeh cepat-cepat. Amin je guys. Kita sama-sama doakan semoga rakan streamer kita Pak Maeh Gaming diberikan kesihatan seperti sedia kala. Ikaru jam upgrade? Ikaru dah upgrade belum? Ni ada satu Ping. Lagi. Ni ada satu lagi Ellie lah. Siapa ada Ellie cantik? Izmo dah tak tampak colour dah. Ada.
Lah. Ada je color tapi biasa je. Biasa je. Yang pink pink tak ada dah. Zero G je. Zero G lah. Aduh. Tak ada. Bukan Izmo punya. Izmo. Bukan. Hah? Bukan Izmo. Mana saya tank je pink. Oh, tank je pink. Eh, bukan ni pun pink ah. Cuba nak bagi kat dia kita cover-cover. Tu master ya heli pink tu. Eh, kenapa? Kenapa Ifan? Kenapa? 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 Apa masalah dia Ifan? Ha? Nak pijak adik kejap. Ha? Eh, nak heli dulu. Mari sini, mari sini, mari sini. Jom, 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 jom. Nak heli, nak heli. Ha, nak heli. Okey, tinggallah. Okey, saya nak heli sana. Seorang bawa heli ni. Saya nak heli sana. Izmo ada Imo. Tak boleh memandu ni. Tak boleh memandu. Itu. Allah mak. Ifan kau bawa. Ifan, Ifan sini. Ikaru ambil lah. Okey, jom. Lagi dah. Cuma kita ada drop. Tu dah buka. Mana Irfan? Irfan dah naik ah. Irfan. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Mana budak-budak ni? Eh, diorang nak sampai ni. Irfan, Irfan. Irfan. Kau nak balik ke adik nanti mati kau. Eh, tak apa, tak apa, tak apa tu. Mesti masuk, apa, masuk, masuk. Eli. Masuk je, masuk je, masuk je, masuk je. Tak apa. Eli je. Mati dalam Eli. Hi channel, welcome to my guys. Welcome to the stream, Bimo. Kau makcik ikut rombongan sekolah kah tu? Senang, lenang je. Aduh, ikut rombongan sekolah. Ha? Kau makcik tolong jaga Izmo. Ma'alai. Boleh, tak ada masalah. Boleh, boleh. Tuhan, jaga dia untukku. Tok janggut motor warna pink dengan tank. Izmo ada Karen, Karen. Okey dah Izmo. Izmo dah tak mati dah mak. Dah. Okay. Dah settle dah. La ilaha illallah. Ana hai lagi. Okey, jap, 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 jap. Dia dia tengah kat member dia ni. Dapat tak Ikaru? Tak nampak ah. Dia dia kabur. Dia tak angkat. Alah! Dekat belakang, dekat belakang, belakang belakang. Dia dekat kotak orang. Dia dah nak mati dah tu. Ha, okey cun. Mantap Ikaru. Eh, kenapa tak boleh? Alamak. Tak apa-apa, relax, relax. Ada ada ni dia. Dia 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 auto ni. Auto ada, cancel. Ada, you seen a tak boleh nak angkat Ismo tadi. Tak apa-apa dalam TV. Nanti nanti tengok tu dulu. Allah, Allah, Allah. Allah, Is kenapa dia, Is? Dia auto cancel. Bang nak tanya macam mana ada butang menerap. Dia tak perasan, dia tak perasan ni sebenarnya. Tak perasan. Dekat tak sini, perasan. Dekat basic. Tak perasan, tak perasan. Tak perasan tu. Dah pergi, dah pergi, dah pergi. Ah ni, yang ni, hide ni. Ni lah. Dia ambil Eli. Ni tutup. Jangan hide. Jangan dia ambil Eli, buat Ipan sini. Ya. Kalau kalau hide ni, dia tak ada. Kalau tak hide ni, dia ada. Ada dua orang. Ya. Okay, mantap. Mantap, Ifan. Ada dua. Oh, tidak berjaya di situ. Tidak berjaya. Jimmy ni berjaya menjatuhkan Ifan. Okay, tak apa guys. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Aduh. Jangan risau guys. Jangan risau. Itu baru pemanas. Abbas Marzuki in the house guys. Kita ada Zimazi Yazid. Welcome to the scene. Welcome to 55 Samurai Gaming. Oh my goodness. Ikaru 3 kill. Terbaik. Kalau boleh fight jarak dekat tu guna hit fire. Komachi jangan guna. Jangan buka idas. Aduh. Yai. Alright Ivan. Alright. InsyaAllah. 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 Sorry, sorry, sorry. Aduh, ni. Tak ada, tak ada Irfan hal lah. Ni, Irfan lah ni. Aziz, thank you for the like, Aziz. Welcome to the team. Kita nak salahkan orang lain. Kita nak kalahkan orang lain. Ya, bagaimana? Patutnya boleh mati ya. Kenapa orang tu tak mati ya tadi? Hey, Abbas Gaming in the house guys. Abbas Gaming in the house. Welcome to the stream. Welcome to 55 Samurai Gaming. Abbas Gaming, yo. You are the new jump leader. Siapa lagi? Siapa lagi ada? Kita ada Abbas. Kita ada Ulu Sugut Gaming. Ulu Sugut Gaming. Jangan lupa untuk follow Ulu Sugut Gaming. Lepas tu, sekarang ni kita sedang bermain bersama-sama dengan Izmo guys. Izmo. Jangan lupa untuk follow Izmo. Izmo. Uluyam pula dah pergi. Izmo. Kita nak Izmo. Uluyam. Macam ni lah. Kenapa pegang kapak? Biasa pedang. Sekejap eh. Kapak-kapak. Tengok, tengok macam ni saya pun. Sorry lah korang. Ya, ya, ya. Kenapa? Tak apa, tak apa. Biasalah tu. Menang kalah adat adat pertandingan. Thank you Alif. Thank you for amazing.
77 days memfollow 55 Samurai Gaming, 55 Samurai Gaming, terbaik guys. Aspar, Faizal, Husin, Suhaizi, Irfan, welcome to the stream guys. Ada seorang yang biasanya suka ada miss sikit lah tadi ni. Gila lah dia orang ni. Memang cekap lah. Seorang je yang suka panjat-panjat tak follow orang ni. Siapa? Susah juga ada adik. Orang yang biasa join stream Shindo. Orang yang selalu stream. Thank you dah lah, sorry. Dapat like je, share kena block lagi. Eh, tanpa memang tanpa problem. Eh, kali ni betul-betulnya, Cantik siup je grenade tu. Itulah. Iwan, dah buat ke belum? Dia tahu dah. Dah buat ke belum mesinnya? Dah masuk ke belum? BR. Kat mana ni? Izmo. Kita tunggu Izmo nak bagaimana. Nah, ada langit kan? Tak, ada langit mana tapi langit? Jauh. Ha, okey, jom. Mana ada istilah jauh bagi saya? Tak ada apa, boleh. Mana ada istilah jauh bagi saya? Tiada tempat sejauh. Tiada tempat sejauh. Kalau saya kata jauh tu, betul lah jauh tempat tu. Facecam. Alamak, Ayin janganlah facecam. Ya tu saya sokong. Astaghfirullahaladzim. Cameron S. Okay bro, happy streaming. Thank you Cameron. Thank you for the 15 star Cameron. Semoga Cameron diberikan rezeki dan diberikan segala usaha hidup di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Senapang tak ada. Kenapa dia bagi? Semua SPR pula. Kita ada orang ah. Kau cek. Ni ada. Ini karu kau sini. Tak apa. Terus cakap tak cantik. Tak, dia buat misi je. Dia even ni je. Kat lobby je. Best slot. Ada slot ke? Saya pun slot join slot kemaci ni. Kalau Mira nak, lepas ni boleh lah. Okay, siapa tembak? Tak ada hal lah. Izmo cuba logat. Eh, ni ada Annalyn. Cuba logat mana? Tak tahu ni. Cakap je. Ayin, cuba logat. Kalau saya tak guna skor, saya lebih suka Iron Side. Okay. Iron Side. Siapa yang duk main-main cuba logat bom? Cuba logat apa tu Ayin? Cek nak tahu hang nak logat mana? Amboi, dia keluar dah. Jom dah eh. Boleh ya? Tapi saya agak memedihkan sekarang ni. Aduh, jangan berputus asa. Kalau nak main MP, rank memang hancur lah. Memang nak push rank tu. MP rank tak hirau. Logat Sarawak. Dia Kedah ke Terengganu? Izmo adalah Kuantan. Tapi asal mana Izmo? Saya Terengganu. Asal Terengganu. Saya asal Terengganu. Kecek Kelate. Sebadan lah? Ke apa? Saya punya parent memang Kelantan. Jom kita nak pergi mana ni weh? Kat mana ada tempat ni? Pemakcik asal mana? Saya Jepun. Outpost ada tu. Outpost ada upgrade. Okey, jom. Mana nombor 2 Ikaru dengan Izmo, jom. Saya terus. Orang Kedah datang mana? Kedah datang mana? Sungai Petani. Ada. Sorry. Go, Mira. Kau cuba try. Sekarang belum protection tapi tak silapnya 10. Macam mana Ivan? Penuh KL. Tahu lagu mana boleh pindah KL. Tak tahu lagu mana, biasalah. KL ni lubuk rezeki apa Ivan oi. Itulah orang kata merantau. Merantau.
Ifan duduk KL ni makin lama makin gemuk tau tak? Astagfirullahaladzim. Kenapa ya, duduk KL dulu pula? Jangan salahkan KL. Jangan salahkan KL. Jangan bukan salah KL. KL di situ. KL tak salah guys. Salahkan KL. Dekat yeah. Kita main bola dekat tangan lapang tu ni. Ya Allah, duduk rumah berat kali ni. Bukanlah senaman lari setempat. Siapa tembak? Yos. Rumah kecil Garu, kena faham. Itu sebab lari setempat tu. Duduk sendiri situ kalau lari. Budak esok dah start sekolah. Kerja sekolah dah siap. Haa. Haa, Kak Mira. Kak Mira dah tanya. Tak dengar suara Izmo. Kenapa Garu tak dengar suara Izmo? Kami dengar elok lah. Facebook untuk kawan. Halo. Naipan Ha pun dengar. Tak ilah lah. Kenapa setting apa? Buat ni eh? Buat mic friend eh? Tak ada lah. Saya ni mic friend saya punya. Ha. Masalahnya saya dengan Ifah friend ke? Itulah kenapa. Saya kenapa boleh dengar pelik betul. Kami buat all. Kami buat all. Saya buka mic team. Saya buka mic team. Kau macam buka speaker all. Mic team. Saya pun sama. Mic team. Sebab nak dengar. Mereka ada orang cakap. Dah. Jom. Jepun terus. Kita asal Jepun ya. Assalamualaikum selamat pagi. Waalaikumsalam untuk sound. Welcome to the stream. Sampai mati Kuala Lumpur. Amboi. City boys guys. Okay, jajan. Apa buat stream ni? Guna apa? Jajan. Jom. Kat sini sikit. Ada demi. Asyik lagi juga. Nah, kasih lelaki juga. Kita bagi. Okay, buat ni bagilah kau makcik. Mira, pukul 11 pukul. Ya, boleh on. Milih di situ nampaknya. Kita lagi drop. Sampai mati kau dah lumpur. Thank you Adi Haris Otosan Gaming. Thank you for the 10 stars. Semoga Adi Haris dimudahkan rezeki dan dipudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin. Tuhan. Haji tolong promote boleh tak tadi? Okey, itu saya ada buat live guna Omid. Boleh. Letak je. Ifan ada game page gaming ke apa? Tak. Menakin dia Ifan punya tu. Oh, fakir. Buatlah page gaming. Macam mana aku nak promote page ni? Bukan page gaming ni. Ifan Hakim tu lah. Ifan Hakim lah. Nakim. Buat je. Kenapa Ain? Kenapa jam? You jam, I jam. Kenapa Ain? Kenapa buat muka macam tu? Jangan ini? Semua jam. Mujam. You jam, I jam. Kita belagak lagi ni. Apa? Tak ada guna pun. Shotgun di sini nampaknya. Jadi belagak je. Ya, macam mana tak ada guna sangat tu. Macam mana nak buat page gaming? Macam mana nak buat page gaming? Buat page biasa je. Ifah tu ada buat live tu. Cuba lah. Bantah balik. Malu sangat. Jom kita cek enemy jom. Tak nampak pula. Thank you kau masih. Kita tinggalkan pumpkin. Ambil. Tak ada orang ambil ni eh. Saya ambil lah. Ada pun shotgun. Shotgun tak ada. Izmo dah mula menyanyi ya. Using adrenaline shot now. Ya, ambil ni. Atik. Go. Dia ambil atik. Sudah. Hey, masalah atik. Atik sekarang dia tak exotic. Dah tak keluar orange tu ah. Dia tak ada ni. Ada. Malam tadi tak ada. Haji. Okey, turun. Ilah. Inna Allah. Bawah. Ini. Tak tahu. Kenapa nyawa Ifah seorang ni? Mipu. Jaya Ikaru healing. La ilaha illallah. Dia lagi. Dekat atas tu. Loh. Dua Ikaru. Masalah betul lah. Jaya. Baju orang. Ada lagi. Masalah betul lah dia lagging masa tu. Tapi kat bawah ada soalan lagi ya. Jap. Ada orang mati tak? Tak ada kan? Atas tu ada heli lain. Ada bukit. Ada enemy mati. Bukan kita lah. Bukan kita mati eh. Orang mati juga kan? Mana ni? Dapat. Mantap lah Ikaru. Ikaru ke? Tengok lah.
Oh, ada player. Ada player. Ha. Engaging zombies. Pergi ke arah sana. Jom. Robot, snowbot. Sudah snowbot. Alah, dia lagging masa tu. Oh, eh, orang dah, orang dah dapat. Orang tengah pakai ubat. Ada zombie kejar. Ada zombie kejar. Ada satu. Ya, ada satu lagi. Satu lagi kaki. Jom. Dia naik snowbot. The airdrop is coming. Zombie siapa? Ya, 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 snowboard ya. Sub event tu. Oh, ada chopper di sini. Ya. Kaibon. Atu tu. Ini. Siapa sebanyak sangat zombie? Ah, oh, dah lari. Dah mati dah. Eh, dekat nombor 2 doang. Dia dah lari. Ni dia mana ni? Mana ni? Dia lari ke gudang. Tak Echo. Ada clown lagi. Zombie ke Echo. Jom. Hadi Haris. Sorang. Terima kasih hadir. Dah habis kan? Jom. Pakai base level 3 tau. Dia tengok ubat. Mana? Bawah batu ni. Bawah batu. Dia kata pirut saya ke belah. Bawah batu. Belah kiri ke belah kanan? Ha, depan awak. Ke kanan. Eh, ada dua orang. Ada satu, dua satu orang. Satu orang. Satu orang. Satu orang. Satu lagi, satu lagi. Atas, ya, kat Ellie. Kanda. Satu lagi. Siapa tu guys? Puan, pakai siapa mesti? Satu orang di belakang, Puan. Dapat. Dah tinggal. Tengok atas. Depan kabur atas. Dah. Kau macam dia. Atas ada gila. Ada seorang lagi, ada seorang lagi. Kau macam dia seorang lagi. Atas. Depan atas. Dah. Bang. Kita pailan ni seorang lagi. Pailan. Zombie pula ni. Bagai karu kan ni. Oi, gila lah guys. Ismo sentiasa ada dengan kemaci. Eh, ada orang kat pailan. Ada. Jap. Depan. Azin, antuk dulu. Batu. Oi. Oh lah, kena bom. Siapa? Oh, dia naik sombot. Biar. Oh, bom zombie. Ismo. Sekejap. Perlampak. Ambil Ismo. Ambil Ismo. Mana Ismo? Okey, dengar ambil lah. Tengah angkat. Okey, jom. Kena bom zombie. Dekat bawah. Tahu. Awak bawah mana ni? Ha? Bawah ni? Bawah... Star tu jatuh kan? 200, 250. Macam mana nak panjat? Oh, lah. Ada orang masuk kat pipeline. Meriah molek kan dekat pipeline. Ada orang. Kawan dia lain tu, Ifan. Jangan pergi tu, bang. Tak ilah illallah. Nanti. Let lu. Apa? Eh, kita nak pergi mana, weh? Kita follow je semua. Kita follow je semua. Jangan follow saya. Saya scout. Nanti. Let lu. Kau turun tadi, Ifan, kat tempat yang kau masuk, nampak. Masuk ke zone. Masuk zone lah. Ni. Masuk zone. Okay, jom. Masuk zone. Dia ada orang. Kau nak pergi mana? Kat sini ada orang sedang berperang. Okay, biarkan. Abaikan sebab sempat bomba. Oh, dah pecah. Airbomb masuk lah. Okay, jom. Snowball tak ada. Oh, tu nampak. Ada seorang Ifan. Mana Ifan nombor apa? Nombor 4. Nombor 4. Dekat kereta ada 2 orang. Dekat Ifan ni pun ada seorang. Dua orang. Ya. Kemacu dia. Buat tu. Ada 3 orang. Boleh lah pakai skop ni. Allah. Ada 2 orang lagi pak. Awak dah tengok apa? Belakang garaj tu ada 2 orang. Belakang garaj ada 1. Atas. Tingkat 2 ada seorang. Buat lu. Fan cover kan? Lu. Atas kat awak ada orang, kat awak. Mas memang malu gila. Eh, belakang Ifan ada orang. Ya. Ha? Gila tengok orang patut agak larang aja. Yang tingkap tu lo. Yang tingkap tu aku pasti. Dah. Apa ambil ni? Jadi ke sini. Kira jom. Oh, turun kat situ kan? Ah, boleh. Gila-gila lah guys, gila-gila. Oi, gila lah. Alah hai. Ah, kenapa ni semua? Ada vessel bertiga sini. Okay. Jangan pergi lagi. Tak pergi. Turun pagi. Cepat. Go. Dia ada sombot datang. Gerak dulu.
Ni kau kena gerak tu. Jauh kita ni. Tak ada ni. Tak ada apa lagi. Orang drop, orang drop. Orang tu tak ada apa-apa. Ni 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 ni. Tak apa jadi. Nah. Orang pakai hemo. Ni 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 ni. Allah. Tu, Ifan ada bulu ketiak je ni. Astagfirullahalazim. Bulu ketiak, goyang macam bulu ketiak, astagfirullahalazim. Dah kenapa kau bulu ketiak? Hei, sabar je lah. Ikan ada belakang saya ke? Ikan ada belakang. Okey, ni medik saya buah. Okey, okey, okey. Lemak aku macam dah habis medik ni. Jalan je, jalan je, Fan. Jalan je, Fan. Jalan je, jalan je. La ilaha illallah, dia tercancel. Ifan! Apa tercancel? Allah. Ambil. Ini garu. Ambil je. Allahuakbar. Tak apa. Kita mati terus buat dah tapi selamat. Yes, tak apa. Habis. Pemaci cuba untuk menyelamatkan diri. Lagi, gambar eh. Lagi masa tu boleh dia tercancel medik. Alah, ni letter pula. Orang gereja. Ada orang yang belakang awak. Ada seorang ni. Naik atas gereja ikut. Saya pernah kena buat zombie tu. Tapi headset tu 100 jadi 1. Itu normal lah. Awak dah bagi buat semua ke orang eh? Sebentar bersama kopi O. Bersama Kuih Makmud. Wow. Mok hadir dengan menu-menu dia. Yo. Jualan dekat. Adiharus manis. Terima kasih untuk 20 star. Semoga mendapatkan rezeki dia kena kesihatan, kesempatan, kebahagiaan dunia akhirat. Nyuruk rabbal alamin. Gila-gila guys. Adrenaline. Yo, sabar. Adrenaline. Serius, tiga orang mati zone. Tiga-tiga orang mati zone. Masya Allah. Ingatkan zone ni, dia zone lah kuat. Dia auto cancel. Ya, tengah pasal. Tadi Hikaru kena. Tengah akak saya tiba-tiba auto cancel. Okay, tak apa-apa. Kumaci cuba untuk carry team. Jangan risau guys, jangan risau. Okay. Jangan naik kereta pula. Nak naik kereta boleh lah. Masuk zone dulu. Masuk zone. Kapten suruh cucuk, sabar. Itulah guys, kita takut weh bila kapten suruh kita kena buat. Jangan dengar dia tak buat. Atas kanan tu macam ada orang. Depan awak ada orang. Orang apa ni? Tu dia. Nak langgar dia. Ellie ada. Ellie ada. Ebon ada. Awak ni atas sana. Drop ada. Apa lagi yang ada situ? Kita ada sniper ke? Tu. Weh, dua orang. Salah tempat, Salah tempat. Astaghfirullahalazim. Nak lari tempat lain. Sufian Ahmad, thank you for the live and content stream. Aduh. Alah. Ini Zairo punya pasal lah ni. Aduh. Aduh, thank you guys. Thank you so much. Sorry guys. Sorry kalau saya terlepas pandang. Aduh. Thank you Otosan Gaming. Welcome to the stream. Alhamdulillah berkat kesabaran dapat juga 10 kill. Mantap guys, mantap. Aloh, sayangnya kita nak lari. Kenapa lari kat depan dia? Aduh, sengal betul lah. Thank you Adi Aris. Thank you for the 10 stars. Semoga Adi Aris dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Okay, kita cuba lagi guys. Jangan putus asa. Itu semua cabaran sikit je tu. Jom, Fan. Jangan nangis pula ni. Pisang. Aduh, kita nak lari ke tepi. Tapi terlari ke kanan pula. Sengal betul lah. Aduh, yai. Kita ada Otosan Gaming kan. Jangan lupa untuk follow Otosan Gaming. Thank you Otosan. Thank you for stopping by. Welcome to the stream. Welcome to 55 Samurai Gaming. Sufian Ahmad, thank you for the like. Sharani Ani, thank you for the like. Welcome to the stream. Yes. Wih, banyaknya hadiah. Kenapa nak banyak hadiah lagi? Pun beli dah lepas lah. Ayah suruh beli kasut je kan. Asal ada game pula ni.
Apa? Apa dua tu je? Birthday dah habis kan? Oi, ni tak tak birthday pun dapat hadiah ni. Macam mana ni? Oh, kemas sampah sikit je terus dapat hadiah. Letih lah. Tadi apa lagi? Loading tak gerak-gerak langsung. Suara Kimu ke tu? Haa, suara Kimu. Dia tengah cuba meminta hadiah. Minta hadiah. Dia nak kasut lah. Dia nak jam lah. Seluar lah. Baju lah. Yang ni titik. Sorry. Tadi kau mati. Tadi kan lepas tu. Tadi kan nama. Boleh. Tak apa. Boleh. Apa yang buat sendiri? Kagura Gaming guys. Siapa-siapa yang nak jadi Sultan guys. Dia ada package Sultan dan juga package. Main tak orang macam. Siapa satu lagi ya? Package Golden. Golden. Package Golden. Package tergoda-goda. Package tergoda-goda ha? Lain macam lah. Thank you guys. Thank you for the support. Welcome to the stream. Thank you for the like. Thank you for the share. Banyaknya kimono itulah guys. Dia punya permintaan kan. Lagi banyak daripada dia punya birthday tu. Okay jom. Mana-mana pun tak apa. Mana-mana pun tak apa. Kemana saja. Eh nampak macam apa nama dia tu. Kayangan tak ada. Package Sultan 370 je. Alamak. Ini semua racun guys. Oi, ada kayangan. Apa tak ada pula? Tapi lain. Jom. Sampai five. Mati cintaku. 4 3 2 1 go. Jadilah seperti Faizal. Package Sultan 370 kali dengan 5 guys. Kali dengan 5 terbaik. Wow. Ramai tak? Ada seorang? Boleh. Goda. Ya. Ambil. Kan black ke apa? Mungkin lah. Ya. Sekejap bang, sekejap. Sekejap dulu. Nak apa? Weh, guna Faris punya duit? Banyak ke duit Faris? Lain macam ni nak guna duit Faris. Ha. Duit Faris buat apa ni? Tapi masalahnya duit Fahri ada berapa? Duit Fahri ada berapa? 1,000 celah mana datang 1,000 punya? 1,000 tu bukan duit Fahri eh? 1,000 celah mana datang 1,000 pada woi? Itu duit untuk masa depan Fahri bukan untuk sekarang. Duit untuk masa depan lah? Eh macam. Ya ada GKS. Haa Ismo GKS Legend. Mana? Tu kat atas vending machine paling atas sekali. Vending machine. Lagu Ais Teru lah. Tengok Marah pakai tadi. Siapa nak guna? Ikaru. Walau jasad kita terpisah jauh. Eh, kau macam nak pergi tu lah. Nak pergi pipeline lah. Namun hati kita selalu. Ikaru nanti bawa Ellie lah. Ada RM47. RM47 nak beli apa bang oi? RM47 tu dia apa pula? Dua-dua. Pipeline tadi ada tembak-tembak tapi saya tak nampak dia punya orang sekarang. Abang, orang beli barang masa raya ni bang. Ni kalau mau beli awal ni tak raya ni tak ada barang eh. Beli je lah. Lain macam. Oh beli je lah nanti masa raya minta lagi. Abang kat mana eh? Kau maji dekat pipeline. Ada orang gaduh lah kat dalam ni. Tapi tak nampak orang lagi. Bebek lah. Ikaru jatuh hati dekat J Gallery dah. Saya dah offer kat dia itu Faizal. Saya dah cakap dah. Nak ke? Dia yang tak nak. Aku tak pakai ni. Nak kena try dulu kat MP. Aduh. Rasa puas. Habis semua benda orang kau. Ya. 47 dengan 60. Apa benda nak beli 60 ni? Oh, 90. Eh, dekat sini ada orang dekat nombor 2. Nombor 2 ada orang datang. 90. Dekat dalam rumah ni.
Mak ai, Vesta bertiga ada kat sini. Abang tembak mana? Abang tembak mana? Dah. Haa, kat sini ada Vesta bertiga tu. Kemaci pun tak. Ni, siapa tata? Itu dah pasal. Best here. Apa khabar idola Anthony? Welcome to the stream, Anthony. Welcome to the stream. Welcome to the stream, Anthony. Yo, AY Gaming. AY Gaming in the house. Thank you. Thank you for stopping by. AY. Peter tinggal. Tak apa. Thank you for the understand, Anthony. Semoga Anthony dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan. Thank you so much. Ini kat buat dia. Ya, eh. Tapi ambil. Even... Aku ambil. Apa ni? Apa yang korang bergaduh kan lagi ni? Siapa ambil siapa? Eh, Irfan dah ada vest tu. Ni ada vest. Dah, jom. Kalau dah habis, jom. Dah tak ada apa dah ni. Kita ada AY Gaming in the house, guys. AY Gaming in the house. Ada 47. Tiga orang tu jangan mati luar zone pula. Trio. InsyaAllah. Kali ni diorang tak buat dah. Diorang tak buat dah benda-benda macam tu. Tapi saja je. Pagi kumaci beraksi. Itulah pasal. Tapi kumaci pula tak mengambil peluang tu. Alasan kena kukuh. Kita ada AY Gaming, guys. AY Gaming. Jangan lupa untuk follow AY Gaming. Nanti saya orang bawa Eli lah. Itu dah AY, dia dah keluarkan dia punya follow age dah, eh. Thank you for amazing 287 hari AY. Thank you for the 95. Tiga orang tu jangan mati luar zone, please. Alright. Itulah guys, sekarang dah tak ada dah. Airdrop boleh jom. Kat break. Mana-mana dulu. Pergi aku. No, ke airdrop baru. Okay, jom ikut. Dia. Di mana dia? Woi, ada kawan dia. Woi, ada ibu. Eh, ramai. Mana? Ramai. Saya tak nampak kat mana. Dekat gudang ada seorang. Dah. Heli. Why? Lagging. Jom. Dia low ni. Dia tengah loot tiba-tiba saya. Dia tak medik lagi tu. Jom. Ikaru tolong. Ada satu lagi. Dekat belakang ni. Okay, dah settle. Yes. Ambil datuk ilmu jap. Okay, buat jap. Ya, dua orang kat atas. Atas mana? Sniper. Ada upgrade. Jangan dulu. Jangan dulu lama-lama. Jap. Nak kena dia ni. Dia ambil Ellie eh? Dia turun. Nak pergi. Dia turun. Ya, depan Hikaru. Tak kena. Dia lompat dulu. Lagi sikit. Yes, mantap. GKS di situ. GKS. Pagi tadi saya jumpa Ismo dekat room. Pagi tadi jumpa Ismo dekat room. Dia kill dekat ni. Ismo kill OLC. OLC Kim. Ini aku nak apa tu? Siapa? OLC Kim Johnson. Ismo mana nak ingat dia dah kill orang. Ni upgrade. Kenapa enggak upgrade? Ada upgrade kat sini. Tak perasan. Okey. Kita kat atas sana. Alright. Ismo dah turun sini kan? Okey, cun. Ada. Okey. Alhamdulillah selamat. Kita selamat. GKS Legendary per. Itulah guys. Thank promote bosku. No problem Anthony. Tiba promote. Tak adalah. Kita akan promote rakan-rakan streamer kita insya-Allah. Ada yang nak Annelie? Komaji tak ada Annelie langsung. Tunggu kat Ellie lah. Boleh. Ellie kat atas lah. Bawa turun Ellie lah. Susah nak naik. Siapa naik kat atas? Pasal Fazim. Siapa yang nembak-nembak ni? Habis Komaji ambil lah. Apa dia? Ellie. Tak sampai dah tu? Dah ada.
Eh, semua dah sampai kecuali semua jap. Nah, satu energi. Okey dah. Ada orang. Weh, kita baru pakai weh. Siapa ada medik? Sengal betul lah enemy ni. Ah. Nenelin. Weh, sabar je lah. Tak apa. Satu hari nanti anda berjaya. Mana tahu kan? Ah, Izmo power bukan kali-kali. Ada extend mode tak ada? Tak ada. Hmm, saya ada tapi saya guna. Ya, biru ada kat bawah tadi. Jom, jom. Ada seorang kat belakang. Alamak, sorry GKS, sorry. Baru nak bagi GKS skill. Tapi itulah, GKS dah tak ada ni weh. Aduh, macam mana? Eh, tak nak. Takkan tak nak weh, sedap kan? Dahlah urban tracker. Pinjam orang punya. Aduh, susahlah nak kena tunggu Izmo dengan Madara main. Baru boleh dapat. Okey, saya toksik lah sekali. Toksik lah? Layak macam. Hikaru, kat sini ada ni. Kita follow je gaming mana ada GKS dengan KS sama je. Lama tak main Call of Duty Mobile. Itulah saya tengok dah ada punya ni. Balistik. Ni balistik tu. Tu. Apa S10. Eh? Oh, S10 mod. Yos. Okay, jom. Kita pergi balik pipeline. Saya tak sempat nak ambil eh. Paper. Rugi tak spin. Aduh, rugi tak spin. Jangan bakar. Faizal, jangan bakar. Benda yang lepas jangan dikenang. Barang yang lepas. Tak apalah. So, kita boleh main dengan Faizal selalu. Kita main dengan Faizal dengan Izmo. Ya, dorang kat orang ni. Biar. Sabar. Buat tenang. Dekat sini pun ada. Dekat sini pun ada orang. Jangan risau. Tu, dah ada orang lah tu. Eh, dia pakai stop. Nak tembak, ada Hikaru kat depan. Okay, tak apa. Nak tembak lah, tak apa kan? Gimana tak ni? Memang tak apa. Masalah sini saya yang mati. Oh, dia pantul balik ah? Ya. Yeah. Ada sniper kan? Ya. Aku tembak tu tak apa. Kita, kalau kita dekat, tukar tembak lah yang matinya. Saya dengan Izmo ada je, jangan risau. Itulah dia. Ya, kenapa? Kau mati. Ya. Masalahnya, Madara. Kita tak sempat nak masuk. Slot full. Aduh. Ya, Irfan. Nak apa, Irfan? Tak dengar. Pumpkin kau mati dekat drop ni. Aha. Ambil. Saya pergi alamak, masuk zone. Saya dah buka. Dia dah ambil benda lain lah, Irfan. Allah, belakang. Dah ada orang dekat sana. Pergi dekat Izmo. Pergi dekat Izmo. Biarkan. Pergi dekat Izmo. Yang belakang tu nanti kita jumpa lagi. Belakang Izmo ramai. Belakang Izmo okay, ramai. Orang membelakangkan dia. Belakang Izmo ramai. Jap. Belakang Izmo ramai. Ada 2-3 orang. Kau macam kena. Aduh. Habiskan dulu. Ada dua. Ya, kat mananya? Dekat pokok-pokok tu jap. Betul tu, nak masuk full dah. Alamak. Okay, fine, go. Give me card dong. Trap. La ilaha illallah. Oh, Izmo. Jom. Oh. Nama-nama siam ni memang merisaukan saya lah. Dah. Ada satu kawan dia lari tau. Ambil Izmo punya adrenaline jap satu. Alamak, dia ambil 94. Nanti Izmo ambil balik adrenaline kat sini. Tak lah. Kalau nak ambil, itu je. Senang je. Kalau nak ambil je. Heavy pun je. Airborne siapa? Alah, airborne dia orang. Airborne dia kat sini lah. Jaga-jaga, dia tunjuk. Ini saya quick tau, aku mati. Alright. Apa? Kau masuk tak apa? Ni, kat ni, kat atas.
Kat atas, kat atas tower. Jajak bagi semua turun. Sniper tak ada ke? Macam tak ada sniper. Assalamualaikum dan share Hizmo. Terima kasih Zah Hussein hadir. Like, komen dan share-nya. Jajak Hizmo, jajak dalam. La ilaha illallah. Dia tu lagi yang itu. Astaghfirullahaladzim. Dia turun sekali. Astaghfirullahaladzim. Sorry semua, sorry. Sorry tak dapat cover. Masya Allah. Okay, jajak. Hizmo nak sniper apa? Masya Allah, betul lah. Tak payah ambil makcik. Tanyakan makcik nak je. Ammo je yang penting. Ammo je, okay. Kita ambil semua ammo. Ambil je semua ammo. Biar maksimum je, tu je. Ambil drop ammo je. Gerak. Makcik ni season berapa eh? Apa? Go. Enemy kurang ajar. Berperang. Makcik ni season berapa? Alamak, abang. Jajak. Pumpkin ni season berapa tak ingat lah. Sepi saya baru beli baru-baru ni. Pumpkin 6 7 rasanya. Tapi yang ori- pumpkin ni dia akan datang balik kan? Haa, yang saya beli yang datang balik. Ni Francis apa punya Nova? Hah? Jajak. Bukan yang beli. Dia ada flashback. Korang kat mana? Saya nak ke airdrop lah. Airdrop boleh? Airdrop kat mana? Jom. Mak, saya ada airborne kat airdrop. Tak jadi. Okay, lari. Sambat. Lari. Nasib baik dia buka airborne. Alah. Silap. Okay. Dekat atas menara dia. Atas menara dia. Izmo ambil dulu barang. Izmo ada di kotak. Loot box here. Oh, banyak bandel ni Kevin ni. Gimana sekali? Ah, bagi semua. Eh, shotgun. Atas bumbu, atas bumbu. Atas bumbu, atas menaga. Dah. Angkat Ivan. Tolong Ivan. Jaja. Sini, Ivan. Turunkan tadi Insan. Eh, yang tadi dia boleh turunkan tadi. Apa? Turunkan apa? Time orang tengah angkat dia boleh turunkan Nerlin. Apa? Masa aku tengah mana angkat dia. Dia. Kita kena beli buah baga. Okey, jom kam. Mana? Ha? Okey, mana? Okey, mana? Bantu Izmo. Izmo. Kita baru nampak, baru dengar step. Dah kena tembak lah. Tak sempat nak bantu tadi. Tapi Alhamdulillah Izmo dah turun. Zun. Okay, jom. Zun. Jom. Dekat dalam ada satu lagi airdrop lah. Jom. Ammo banyak. Risau. Dapat echo. Echo memang favourite saya dah. Okay. Sesuai dengan last circle. Last circle. Terbaik. Dekat cuma belakang. Cuma empty je lah. Ada adrenaline lah. Ivan tadi ada. Ya, 47 ni saya nak tukar. Tak apa, drop. Jom. Kenapa nak kasi ni semua adrenaline ni? Ini pun nak beli lah. Kenapa tak kena? Tapi Jumbo pergi ada drop. Eh, Jumbo ada orang. Alamak. Cik, bangun pakcik. Tolonglah. Janganlah buat lagging. Tolong. Tak ada. Atas tu. Dah. Dah. Weh, masalahnya orang nak mati. Alah, bobok. Jom. Nak apa, Fan? Ivan nak tengok jap. Nak tengok apa, Fan? Jom. Bagi kumaci masuk jom. Astaghfirullahalazim. Go, pakcik kumaci. Kak Hikaru power lah. Hikaru, guys. Via Arizal, thank you for the follow. Welcome to the stream. No, kumaci nak stay schematic. Aduh, jangan. Siapa yang cakap tu? Aduh. Adalah seseorang. Thank you Anthony. Yo, thank you for another 100 star Anthony. Semoga Anthony dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Mantap bosku, kumaci 12 kill via Arizal. Thank you for the follow. Welcome to 55 Samurai Family. Dan mungkin bila nak abang tolong ayah tutup pintu dulu bang. Tak apalah, nanti nak keluar tutup, buka lah.
Slot penuh ke? Fear, Fear dah ada, Fear. Jap, Fear. Fear pukul 11 suku. Fear pukul 11 suku ah. Ha? Kita bagi satu game lagi dengan budak-budak ni. Lepas tu dalam 11 suku, 11:20 macam tu kita buat. Eh, jap. Soalan lagi siapa? Irfan dah kenapa Irfan keluar? Eh, pada kata dah cakap. Oh, dia nak cakap dah keluar. Okey. Macam ni lah aku makcik. Siapa ah? Ha? Saya pun keluar juga. Mm-hmm. Lepas tu maknanya orang yang slot pukul 11 suku ni dapat lebih lah. Okey, boleh. Okay. Alright. Okey, terima kasih semua. Alright. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum warahmatullahi. Okey, jom Firdas, Hak. Firdas dan juga Hak, jom. Firdas dan juga Hak. Mana Hak ni? Firdas, OLC. OLC Kim Jun. Okey, kita ada satu lagi, Wan Karau. Saya tak tahulah Wan Karau ni ada lagi ke tak. So, kalau tak ada, jom. Saya ada satu lagi kosong, siapa-siapa nak join. Jom, Fir. Terbaik. Hak jangan hak. Tunggu jap. Aduh, ilmu dah keluar. Ilmu dah keluar. Eh, Firdas jom. Wah, amboi. Lain macam dia. Kita pun ada juga. Kita akan bertemu lagi. Dia keluar Facebook kat COD. Kenapa? Jangan. Kita tunggu seorang lagi. Abang main untuk mama bang. Satu pintaku jangan kau. Allahu akbar. Kita terlupa nak charge bateri. Ini bahaya. Dan mungkin bila nanti kita akan bertemu lagi. Satu pintaku. Eh, Karu boleh main ke tak, Karu? Boleh. Cuba bang, bang panggil mama jap. Oish, semua dah ni. Kau maci dengan Izmo enggak ada ubat. Mana ada? Hai, hey, Mal Boba nak main tak? Mal Boba nak main ke tak? Ubatlah. Penuh ya? Ada, jom. Ada satu kosong. Ma, mantap. Sekejap eh. Hai, Ma Bobo Sultan. Gila lah. Sekejap. Abang nak main ke? Dah penuh lah, bang. Mama tak nak main dah. Okay, jom. Let's go, guys. Let's go. Alhamdulillah. Eh, Mal. Mana suara, Mal? Ya. Setting dulu. Hai, Mal Boba Sultan. Lain macam ah. Mal Boba Sultan. Mal Boba memang Sultan, guys. Mal Boba ada Azmal, Mal. Tak adalah. Dia dapat first spin je. First spin dapat skin terus. Serius. Itu dah, guys. Kita sedang bersama dengan Mal Boba. Okay, dah ready, Mal? Dah ready, beritahu. Ada Sultan skin karakter. Eh, la ilah, la. Hak dah. Kenapa, Hak? Okey, ready. Okey, dah. Okey, jom. Mantap, let's go. Kita ada Mal Boba, guys. Apa risau Mal Boba in the house? Kita juga ada Anthony Yeo. Siapa-siapa yang layan PUBG boleh layan Anthony Yeo. AY Gaming, guys. AY Gaming. La ilaha illallah. Mal, kau pakai apa, Mal? Kau pakai defender, Mal? Nak pakai? Tak ada. Kau nak jadi Russia, pergi lah. Siapa pakai airborne ni? Thanks for carry me. Thank you, Izmo. Thank you for 11 star. Semoga Izmo dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terbalik. Mal, main sini. Jom ni dia. Alright. Okay, mana kita dah? Semua dah panas badan lah. Hak lelaki perempuan ni. Hak ni lelaki, guys. Hak ni lelaki. Hak kan lelaki. Eli. Hello Kimu. Hello Kimu. Mak Boba cakap hello Kimu. Hello. Kimu dah lama tak main Kimu. Kimu dah lupa CODM lah. Sengal lah.
Dia ingat belajar sekarang. Alhamdulillah. Alhamdulillah kalau itu yang dia ingatkan. Alhamdulillah. Bersangka baik ah. Insya-Allah. Okay guys, kita hari ni diberi kesempatan untuk bermain bersama-sama dengan caster paling OP 2021 guys. Mal Bobble. Lepas tu Izmo kirim salam apa? Kirim salam dekat Bobble dengan ucapan lama tak in-game sama-sama. Oi, lama. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mal Bobble dia pilih awek-awek je guys. Saya ni tak tahulah kenapa tiba-tiba boleh dapat ni. Aduh, sakitlah bang, sakitlah. Kenapa cubit ayah? Sakit. Betul cakap. Alhamdulillah. Kirim salam dekat semua. Yes. Ini Faizal kirim salam dekat semua guys. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okay, go. Waalaikumsalam Faizal. Alamak, senapang tak ada. Bagilah senapang weh. Eh, kenapa tak ada tembak? Allah. Bebek, dah ada ni. Alah, aku kena main kat atas. Ada seorang lagi. Ya. Yeah. Tak apa. Dia tengah menyerap. Sama-sama Kimo, jangan lupa pelajarannya. Ha, Kimo jangan lupa pelajaran. Mantap Mal Boba. You come from behind. Ada satu kat mana? Tak ada satu, tak tahu, terampak. Angkat lu. Dengar step. Jangan main game je, pelajaran penting. Itu out lagi sekali. Bye-bye. Okay Izmo, thank you. Thank you for stopping by Izmo. Terbaiklah dia orang ni. Dan mungkin bila nanti kita akan bertemu lagi. Satu pintaku jangan tanyakan kembali. Rasa rata. Rata, terbaik guys. Kita ada Mal Bobo guys. Senang kerja. Mal Bobo bukan kaleng-kaleng. Nak sign. Woi, nak sign. Okey, siapa-siapa nak sign boleh pergi dekat page Mal Bobo guys. Dia sekarang tengah buka open slot untuk sign. Gila, pak mana aku buka open slot untuk sign. Rob San, thank you for the follow. Welcome to the stream Rob San. Welcome to 55 Samurai Family. Okey, korang pergi ya, nanti kita jumpa dekat tempat korang. Lawa juga skin Mal Bobo ni. Ha, apa lagi Faizal? Alang-alang tu full spin lah Faizal. Boleh pinjam Asbal. Ada dua bebek. Tu dia. Kerana buat seekor, korang habiskan satu heli ya. Tak sengaja. Tu kat Mal Bobo. Tak sengaja. Aku. Ada satu lagi. Apa? Gila lah, banyak betul rezeki korang ini. Mana korang ni? Okay, jom. Masih kat kayangan Masih pula. Nak sign dekat baju, boleh. Nanti Mal Bobo buat jersey, weh. Mal Bobo Gaming punya jersey, korang boleh beli. Dia sign siap-siap kat situ. Mal Bobo Gaming. Jangan risau guys, jangan risau. Semua dalam plan. Macam manager saya. Kita bab-bab manage orang pandai. Sendiri-sendiri punya malas. Ya, aku dekat atas. Ambil lu. Aku check nuclear daily. Alright. Tak sengaja aku melewati. Macam kita dua je kau macam yang berbual. Itu biasa. Tak apa. Aku ada kau pun dah cukup dah, Mal. Oh, yeah. Kau jangan tinggalkan aku dah lah. Kau jangan tinggalkan aku dah.
Masa di sekolah bekalkan tenaga. La ilah, masa di sekolah bekalkan tenaga. Itu lagu Milo weh. Itu lagu Milo. Gila lah kau keluarkan lagu Milo. Ha weh puru. Sekejap kau kau angkat dia, aku pergi kat korang lah. Benda pun tak ada ni. Zombies incoming. Tutup ada perang tu. Okay, jom jom. Eh alamak, aku ada airdrop lah kat sini. Baik ha, boleh. Aku check ni je. Mak tak ada ni, aku ada gitu. Alamak. Boleh airdrop lah. Oi airdrop kak. Ada heli kat aku. Ada heli kat aku. Jom. Aku jom kak. Jom. Aku lagi dulu. Okay, dekat airdrop lah. Dekat airdrop ada satu heli. Aku tengah usha jap. Dia baling zombie. Alamak, ni hak nak naik pula. Weh, dia tembak aku, kau asam. Tak apa-apa, kau gerak je, Mak. Okay, aku dapat tu heli. Okay, nampak ah? Ada orang pakai baju hijau. Nak pergi drop. Nampak Amal tu? Aku dah tak demo lah. Buat, please, business. Dapat supply. Itulah pasal, dapat kat peluru. Ambil dulu. Ambil, aku dah. Masih ada lagi duk. Enemy is near. Aku dah pergi dah tadi. Ha, aku turun tadi. Lah. Tu yang aku lari tu. Okey, cantik. Jom. Sekejap ya. Aku takut dia naik ni ha, naik platform ah, sekejap. Aku try naik platform sekejap. Korang ambil shopping sekejap. Aku ingat aku ninja ni tadi. Ui, kat atas ni macam-macam ada. Ada purifier lagi. Alhamdulillah. The revive flight will arrive in 1 minute. Okay. Purifier banyak gila. Pak ah. Okay, hak okay dah kat bawah tu. Ada apa kat situ? Selamat pagi. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada orang lah. Dapat. Mantap Mal. Terbaik. Eh, alamak. Hak jatuh sekejap. Aku ambil. Eh, alamak. Eh. Tak angkat. Alamak. Apa lagi berapa saat je dia dah boleh turun balik. Okay, Jun. Datang sini balik. Selamat pagi, Makru. Waalaikumsalam. Yang lain bisu. Buat tu kos berapa habis? Agak-agak lah je. Nak tanya je. Jangan marah. Ada orang tembak aku dari belakang. Sniper. Oh, agaknya dia kena sniper tu kot. Dia terus mati. Sekejap, aku tak nampak. Mana, Syed? Sebelah mana tu? Aku kena belah 19 tadi. Tapi aku... 19. Haa, aku check balik tak jumpa. Haa, tu? Tapi itu dah luar zone. Ah, yes. Engaging the enemies. Kat belakang ni. Enemy spotted. Ayolah. Using adrenaline shot now. Okay. Dia nak main. Pun nak tutup dia kena masuk. Dia nak main dengan kita. Okey. Jap eh. Hak boleh turun sini. Asyik kumaci. Kasih. Boleh kot. Jauh lah. Jom gerak. Dia dekat stand off. Jom. Nah. Kita naik platform jap. Aku buka airborne kat atas. Boleh tak? Jauh sikit boleh ni. Pun boleh eh? Tak tahu. Aku rasa boleh lah. Jom. Kita cuba. Pro cuba. Welcome to the stream, Makrof. Welcome to the stream, Faizal. Welcome to 55 Samurai Gaming. Ya. Kita ada heli kat atasnya. Cepat aku tak pasang. Oh. Habis tadi heli siapa je kita meletupkan? Tak, dia refill. Dia refill heli. Mana pula seorang lagi? Mana tadi? Kimchi. Kat bawah. Kim. Jo. Kim. Oh, platform dia refill heli? Ha, dia refill. Thank you guys, thank you for your support. Jangan lupa untuk like and share. Kita juga ada Izmo pula. Mal Boba guys, Mal Boba dengan Komachi. Buat baju,
Saya beli alamak ai. Boba je. Boba je tu buat baju baru. Ha. Kau macam tak gertilah nak buat baju ni. Jom hak. Meh, ambil ni, ambil adrenaline. Nah. The airdrop is coming. Dah dah jom cepat cepat. Yeah. Tak tak tu. Hak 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 yang buat oh, hak buat buat main, buat main owner. Pula. Ha oh, dia Allah. Buat main-main pula. Okey dah jom gerak. Main-main pula. Kim, Kim cepat Kim. Kim. Gerak gerak Kim. Kim. Eh ada orang tembak eh? Ada, ada orang tembak. Ha. Kim gerak Kim. Ya Allah kenapa dia tak gerak ni? Man dekat mana tu? Astagfirullahalazim. Dah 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 dah. Ya sniper tu kat mana tu sniper tu? Tak tahu tahu tu nampak jap. Baju tu leko maci dengan bodoh. Dia, dia naik ah ha, dia naik lori ah ha, jom. Dia, dia naik lori jaga dia nak langgar tu. Jaga jaga dia nak langgar dia nak langgar. Ah, kena sangkut, kena sangkut, buat jahat lagi. Ah, ada satu kiri datang dari atas. Astaghfirullahaladzim, dia pun sangkut juga. Shintaro, I'm so sorry Shintaro. Mantap guys, mantap. Kenapa eh, korang suka naik kereta langgar-langgar ni? Kena kena. Otaro. Eh depan ni ada airdrop satu lagi ke? Right. Siapa punya zombie ni weh? Ini. Engaging zombies. Dalam rumah ni, cuba cari. Tahu. Jom, jom, jom. Tak ada. Jom, airdrop jom. Baru atau bukit eh? Ah, jom. Airdrop baru ke okay, siapa? Tak, tak. Airborne dah tak ada. Mati je. Mati je. Apalah enemy. Ha, itulah dia. Berani dia nak langgar-langgar kita. Assalamualaikum, ada slot tak kau makcik? Alamak Adi, kau datang pukul 11 tanya slot mestilah tak ada di. Dia kalau rezeki kau baik eh macam mal bomba ni tiba-tiba dia dapat. Oh, rezeki. Ha, rezeki weh, rezeki ni. Eh, siapa pakai sniper? Siapa dia pakai sniper? Tak ada. Tak ada, siapalah ada si. Eh, siapa-siapa nak Annalyn lah. Annalyn satu. Siapa-siapa lagi nak? Nah, satu lagi. Ni Annalyn siapa nak? Enemy is near. Jom naik dah. Airborne dah siap kan kalau nak. Tak ada tak apa. Alright. InsyaAllah nanti next time. Next time cuba lagi. Siri ni lag kan? Ah, siapa? Siapa? Kim. Ni siapa nombor tiga tu? Ah, Kim. Tak tahulah. Eh Man kat mana kau dapat ni? Kat mana kau dapat upgrade? Ni tadi hak upgrade. Bila dia mati aku ambil dia punya. Oh. Eh nombor tiga tu bang. Nombor tiga tu bang. Rezeki Man Boba tak salah alamat. Esok ada. Itulah guys. Rezeki tak pernah salah alamat guys. Itulah. Ha, tu. Dia pakai war machine eh. Allah, dia tengah bergaduh tu. Aku dah lah tak ada ni. Dah lah tak ada sniper. Kalau ada sniper tu sedap tu. Eh tadi kau macam punya sniper ni? Itu locus tu aku ambil lantai je. Satu lagi Man. Baiklah. Belakang, belakang, Man, belakang. Sekejap, tengah heal. Wait, eh, Allah, dia dekat atas tangki. Allahu Akbar, ada satu lagi ke? Ada satu kat atas tangki. Satu atas tangki, weh. Satu atas tangki. Ayolah, mantap. Okay, okay. Eh, nombor 4. Hak, angkat aku, hak. Hak, angkat aku, hak. Ada, yeah, ada, yeah. Ada ni. Ada zombie, zombie. Ada zombie, sengat. Aduh, zombie. Aduh, zombie. Zombie jahat. Salam Komachi and Family Firdaus. Welcome to the stream. Komachi KS. Dua orang bercakap, dua orang lagi bisu kejar dalam game. Tak apa, tak apa, tak apa. Welcome to the stream Firdaus. Eh, eh hak belah kiri kau ada orang. Hak belah kiri kau ada orang. Itu dah Firdaus in the house guys. Alamak Faizal janganlah cakap kuat-kuat. Kita KS. Kesian malam bubur tadi. Mantap. Baiklah, kau baik. Baik. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. We can win this. Black.
Suara mantap lah. Eh, serius ke Firdaus? Suara saya mantap. Okey lah, saya kena dulu. Alright, Adi. Thank you. Thank you for stopping by. Sorry. Eh, serius lah Firdaus, suara saya mantap. Ada macam solos tak? Hi guys. Saya solos. Alamak, eh, dah atas tu ada lagi tu. Mantap lah, mantap. Sikit lagi, hak sikit lagi. Tahan. Tak boleh. Eh, jauh sangat eh. Terlajak pula bom dia. Kau... Ah, dia ninja. Dia ninja lah. Ah, ini ubat dia. Allahu akbar. Oh, dia kosong okay, trap. Tak apa, tak apa, tak apa. Boleh, boleh, boleh. Nasib ada adrenaline. Boleh, alright. Terbaik guys, terbaik. Hatiku bimbang. Dia turun, Hak. Dia turun. Ada belakang ada dua orang. Belakang ada dua orang. Ingat, atas rumah tu masih ada dia. Selalu dalam. Oh, ngoklah. M21BR pula. Kemaci mati. Kemaci bukan bukan solos. Solos. Man, bobo penting. Ah, mal bobo berkena. Dia bukan. Tengal betul dia lah dia. Dia standby lah. Okay, okay, tak apa, tak apa. Kita bagi hak ya. Kita bagi hak je. Kau asam lah dia dulu guys tu. 13 orang guys. 13 orang. Okay. Biarkanlah, biarkanlah dia orang lawan. Kau pergi kat dock je hak. Habiskan kat hak yang dekat dock tu. Yang kat situ tak payahlah. Biarlah dia ni. Ain, Ain Zairul Nazrin. Thank you for the like. Welcome to the stream Ain. Welcome to 55 Samurai Gaming. Thank you for your support guys. Thank you for the like, thank you for the share. Kimo, Kimo. Jangan lupa juga untuk follow Malbobo guys. Malbobo, rakan streamer saya daripada seberang tambak. Ah, daripada Singapura. Itu ada dua orang tu, dia tengah tembak lori kau tu. Gerek sih. Crystal clear ah, terbaiklah. Terbaiklah Fidaus. Alhamdulillah. Itu yang kita nak, itu yang kita nak. Apa-apa yang saya buat semuanya untuk viewer-viewer saya, insyaAllah. Mantap. Hatiku bimbang. Afendi Lazik, thank you for the love. Welcome to stream. Selalu, selalu dalam hatiku. Rebon. Tak pernahkah kau menungguku hingga nanti tetap ku tunggu. Thank you Effendi, thank you for the like. Thank you Syahmi Suami. Serius lah Juna, welcome to the stream Juna. Welcome to 55 Samurai Gaming. Arjuna X Gaming in the house guys. Siapa-siapa yang nak push MP jadi legendary, korang boleh pergi dekat stream Juna. Kalau ada kosong boleh join sekali. Ada dua orang. Arjuna X Gaming in the house guys. Nombor 3. Okey okey, kejap kejap kejap. InsyaAllah kalau main dengan Juna sekejap je boleh dapat legendary MP guys. Serius. Selagi ada ombak dan laut, selagi hatiku terpaut. Oh gila lah guys. Lain macam lah ayat Juna, terbaik. Oh, okay, hak 10 kill. Terbaik guys, terbaik. Morning, morning, morning Juna. Welcome to the stream. Itu dia guys, idola gadis-gadis. Gadis-gadis letlau. Ini dah Syahmi Suhaimi. Suhaimi Apple Daksan, thank you for the like. Welcome to the stream Apple. Ini pun juga idola gadis-gadis Apple Daksan. Okay, terbaik. Jom kita cuba lagi guys. Kita cuba lagi. Jangan jangan pernah menyerahkanlah guys. Jangan pernah menyerahkanlah. Kita happy-happy je. Alright. Oh, lagu tu. Ah, lagu ah. Crispy and spice, cukup semua rempah. Apa lain macam lah. Spicy, spicy. Thank you Firdaus, thank you for stopping by. Jangan lupa guys, kita ada rakan kita Muhammad Firdaus dekat YouTube. Ya, Muhammad Firdaus dekat YouTube. Kalau korang rajin, korang boleh sembang-sembang dengan dia dekat YouTube. Assalamualaikum, waalaikumsalam Hazim, waalaikumsalam. Macam burger special extra cheese. Oh boy lah, macam nak join. Alamak Apple, dah full lah bol. Sorry sorry, dah full, dah full, dah full. Hari ni kita berhenti awal lah. Sorry idola, saya terpaksa menolak. Menolak menolak pinangan awak, saya dah full hari ni. Assalamualaikum Hazim, waalaikumsalam. Alright.
Macam burger God special God. Extra cheese. Janganlah cerita-cerita pasal makanan pula ni. Bagus satu. Dia baling kat saya baling kat dia. Terbaik lah guys. Yeay. Lepas tu kita duduk. Assalamualaikum. Follow H check. Berapa follow H? 108 hari. Terbaiklah Hazim. Joe. Thank you for the 10 star Joe. Semoga Joe dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum pagi bosku dan kawan-kawan semua. Waalaikumsalam. Selamat pagi Joe. Lama gila tak main sekali. Rasa boleh dah awak unfriend saya. Janganlah macam tu. Janganlah sampai unfriend. Aduh ya. Jangan merajuk apa tamu. Kan hari tu dah main sekali dah itu. Ya. Garu satu round Syekh. Kita walaupun kita tak main sekali guys, kita tak ni, kita tak unfollow guys, kita tak unfollow. Atau kita tak unfriend, Sampai ya dekat ni. We can land here. Kirim salam dekat Kim. Cakap Apple Kim salam. Kim salam. Dia sampai. Kita bagi dekat sikit lah. Kita ada Apple Dark Sun. Thank you Apple. Thank you for your support. Rakan saya daripada OLC. Bukan saja diminati di OLC tetapi juga di serata COD. Okay, jom. Bu. Bagi senapang please. Terbaik guys, terbaik. Mantap guys. Ikut jap. Oi, siapa ambil Eli? Ada orang ah. Bukan. Si baik baru nak tembak Eli. Si baik aku tak tembak Eli tadi. Selalu yang ambil Eli ni enemy je. Okay, ni ada Enelin satu. Ni Razorback ah. Mana pula dia pergi sorang-sorang ni? Ha? Apa? Apple! Ya ilallah Apple! Thank you Apple! Thank you for the 10 star Apple! Semoga Apple dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin. Ha? Nak gana? Ha? Ha? Twinkle Easter star. Jom lah, gerak. Jom. Tak ada orang. Jom. Jom. Thank you Apple! Semoga Apple dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mana ni ah? Ha? Mama. Jom. Boleh jom. Kenapa? Ada orang. Terpati. Dapat tak? Penghajar. Benda tadi dapat apa eh? Tak tahu. Tak sempat ambil lah. Ni. Tak nampak. Nah. Main. Ada apa dah. Ada satu lagi vest lah. Ada satu lagi vest dengan Cordite. Sekejap.
Alah, tak ada ke lagu-lagu macam EDZ bila orang sense? Alamak, saya tak adalah. Saya nak buat gap macam tu. Tapi nanti dia kata saya tiru dia pula. Tapi menarik lah macam EDZ tu. Mana-mana? Mantap bosku. Macam EDZ kan? Chen chen. Sekejap lah, kita nanti kita ambil lagu Blackpink lah. Kita ambil lagu Blackpink, kita menari. Sorry Epo, sorry saya menghampakan awak. Nak saya pulang kembali ke 10 star tu? Pulang kembali eh. Eh, kita pergi upgrade jom. Upgrade dekat stand off, ada airdrop sekali. Bukan stand off. Boleh kak, boleh, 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 boleh kak, boleh kak. Fidas, Fidas nama Kim. Okay, jom kita pergi upgrade. Menarik, menariklah, kesian dia. Dia kot sampai penat joget, orang stand sangat dia. Bagi banyak semata nak tengok dia joget. Itulah, saya pun kadang-kadang saya stand juga sebab saya nak tengok dia berjoget. Sengal juga bila tengok dia berjoget. Macam tak nak berjoget je kadang-kadang. Tapi nak bagi juga sebab nak tengok dia berjoget. Nanti saya buatlah macam tu, saya cari lagu yang best-best sikit. Lagu apa tu bang? Abang tahu lagu Blackpink bang? Serius lah. Marbobo dengan Hart tak pergi lagi. Ada satu heli kat atas. Dia hang. Sikit lagi sikit, dia terjun. Airborne tak siap, jom. Nanti korang terjun lah, dia kat rumah sana. Okay, go. Alright, go. Kau tengok bawah tu, tutup. Bawah bukit. Mantap, bosku. Okay, cun. Lagi. Dia ada dua orang tadi kan? Dah dapat dua? Baru satu. Yang kat atas ni aku dah bunuh satu. Satu ah? Dalam rumah ni. Ah, so mana dua lah. Okay, jom lah. Cukup lah. Eh, jalan tunggulah aku, wey. Siapa tu? Astaghfirullahalazim. Mana pula lah dia orang ni nak pergi ni. Eh, apa nak adrenaline? Apa ada 6 ni? Nanti. Jom, kita naik dulu. Okay, jom. Pakai shotgun dengan sniper je tau. Alright, boleh. Nak pergi airdrop lagi satu, stand off, jom. Eh, blue tak cukup tu, ada 200 je, serius lah. 200? Tak boleh nak tembak heli. Eh, dekat atas ada orang, kat atas, sebelah kiri. Oh, mati dah. Dekat depan Mal, depan kau, Mal. Tak ada pemahak. Mantap, terbaik guys, terbaik. Mantap, Kim. Maknanya ada orang kawan dia tak mati lagi. Come on, terbaik man. Okay, ada sniper belakang kanan. Oh, tu sniper. Alright. Nak kena sniper ni. Biar ada putih mata sikit. Ambil kau, depan mata kena. Thank you so much guys. Thank you for so much for your support. Kita ada Malbobo in the house guys. Malbobo in the house. Ada dua ni eh. Ada airdrop baru. Ada dua airdrop. Eh, siapa nak weapon saya ambil? Ada pumpkin. Nanti saya ambil lain. Cen. Tak tahu kotak kat mana tadi.
Ada Eli dah pergi ha? Ada Eli dah pergi dekat airdrop baru. Dia terjun lah, dia terjun. Macam mana nak dia? No, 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 no. Dia terjun kat situ eh. No, no square tu apa weh? Dia dah terjun, dia dah terjun. Dia terjun kat situ. So, sorry, airborne tak ada, airborne tak ada. Tinggi je lah naik, naik lori tu. Dilanggar je. Ha, tu, tu. Ada orang bawah. Langgar, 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 langgar. Oh, lori lah, lori. Mantap. Jangan langgar kawan, jangan langgar kawan, jangan langgar kawan. This is okay, okay, dah, dah. The airdrop is coming. Dah, settle. Apa saja untukmu. Oh, barang kau ini. Ada ah? Ya ya. Kudro adrenaline sikit. Thank you. Ada orang dekat ni. Dekat buca. Dekat buca, yes. Engaging the enemy. Kenapa? Enemy vehicle is nearly gone. Sikit lagi. Langgar dia, langgar. Okay, dah, jom. Mana siapa dekat belakang? Kim, jom Kim. Using adrenaline shot now. Bunuh dia, bunuh dia. Eh Wan, alamak Wan. Sorry Wan, kita dah full lah Wan. Ingatkan Wan dah tak ada tadi. Bunuh dia. Eh, airborne dah siap. Siapa ada plate ah? Siapa ada plate? Ada. Nah, Oji. Okey, jom. Eh, dekat belakang sana pun ada airborne ah. Bebek. Siapa tu kena trap? Ya. Mata terbang lu, terbang lu. Allah, siapa kena trap? Enjoy your trip. Insya-Allah kita akan cari dia tapi tak dapat. Dekat kinci angin ni ada orang ah. Okey, yes. Ada heli ya. Enemy down. Enemy eliminated. Yang kincang angin settle. Dekat kincang angin ke atas. Settle. Aku dah biar. Aku dah bunuh. Yang atas kali eh. Ah yes. Okey. Lama ada seorang lagi ya. Ah dia kat dalam tu yang baru hidup. Yang dalam baru hidup. Ada barang ketak. Ah yang dalam dia baru hidup. Mantap guys, mantap. Sikit lagi. Eh, dekat atas ada lagi ya makcik? Ada atas lagi. Aku dah tak boleh naik dah, aku dah jatuh. Dekat atas sekali. Dia tadi tembak aku. Yes, dia dekat atas sekali lah, damn lah. Boleh macam ni nak naik ah? Jap. Baling benda ke apa? Aku try baling. Sekejap, aku tunggu airborne aku sekejap. Ha tu, amat dia masuk pula. Dia dah turun, dia masuk pula. Dia masuk ah? Dia dah masuk kat dalam. Okay. Ada dia turun yang dekat bawah. Dia dah terjun. Okay, belakang. Dia masuk dalam. Kim, kat dalam Kim. Dekat level Kim. Dalam tu.
Dapat. Mantap, Mal. Tak, belum. Dia belum habis. Belum lagi. Tu bot. Astaghfirullahaladzim, berapa lama lagi ni? Mana aku tak tahu mana dia pergi. Ya. Dekat atas ke bawah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Adib. Waalaikumsalam, Terusim. Eh, dekat belah sini ada orang ah. Dekat 39. Okey, tak apa. Ambil ni. Dekat area 39 ada orang. Enemy spotted. Engaging the enemies. Dah lah satu. Mati pun. Tapi aku tak tahu ada berapa banyak kat sini lah. Sekejap. Cik. Aku tengok kejar orang tadi tu. Itulah. Soal lagi tak settle tu. Adib, ya, welcome to the stream, Adib. Adib gamers in the house. Welcome to the stream, Adib. Siapa-siapa tak cukup ubat, nanti beritahu. Aku ada ni, 5 adrenaline. Siapa, kat dalam tu pun ada adrenaline lagi 2. Dalam box tu. Dalam box. Tu airdrop baru tadi aku berambil. Okay. Itu siapa tu? Ada timbuk-timbuk lagi tu? Ada 14 orang lagi, ada 14. Airborne tak siap lagi ha? Alright. Slider mode lah. Mantap, Mal. Memang sniper tersohor. Tu siapa yang asap? Kat belakang ada asap. Jom. Dekat belakang kemaca tu. Dekat kemaca dia orang. Kemaca okey, jom. Farah Fasya, thank you for the share. Farah Fasya, welcome to the stream. Adib, thank you for the like, thank you for the share, welcome to the stream. Thank you so much, guys. Alamak, Kim. Kim dekat depan-depan sini je ni. Kenapa tak dengar bunyi step semua ni? Dia naik snowboard lari Kejar. The airdrop is coming. Dia tadi sniper dekat angkut macam tu, dia mati. Sniper tak jumpa. Okey, jap. Tu bot. Itulah pasal tu bot. Mana ambil? Tu kat belakang tu nampak dia main dia. Dia punya tembak. Dia punya flash Dia punya flash. Okey, jap. Ambil airborne jap. Belah kanan kita ada satu airborne tengah terbang Ya. Okay, dia buka mic all lah. Kejap ah. Nak kejap apa weh? Mana dia? Dia buka mic all. Tak tahu, aku tiba-tiba aku dengar bila aku datang sini aku dengar bunyi orang cakap. Tapi aku dah tak nampak dia. Jaga belakang. Oh, dia ada kat dalam ni ya, Man. Orang. Dalam ni ada trap. Tak masuk ah. Lah dia kena keluar pun. Allah, aku baling kat siapa? Tak ada dah. Welcome to stream, Adib. Ini belakang. Dekat airdrop. Mantap, Mal. Itu bug dia. Lagi satu lah. Itu. Ni mati zone ke apa ni? Tiada garis kata yang dapat kulafaskan. Tak ada pun, mana ni? Kita ada Adib, guys. Welcome to the stream, Adib. Welcome to 55 Samurai Gaming. Adib Gamers in the house, guys. Adib Gamer. Jangan lupa untuk follow Adib Gamer. Okay. Dan kita juga sekarang sedang bersama-sama dengan Malboba, guys. Malboba. Hai! Kemaci! Dekat kemaci!
Alhamdulillah. Juwita, Juwita laju je dia nak tembak kita. Kita tengah share-share kot adik punya page kat ladang gandum prawn. Wafi. Hey, macam mana Wafi boleh tahu? Macam mana Wafi boleh tahu? Adakah Wafi yang tengah main tadi? Aduh, yai. Eh, kenapa Kumachi 6 kill je? Kumachi tadi macam dah 15 kill je, weh. Kumachi kena... Eh, serius lah. Korang nampak tak tadi? Macam 15 kill je. Aduh. Jangan, tak puas hati ni. Tak puas hati ni. Oh lah. Aku macam memang kill sikit je lah. Aduh. Terbaik. Wafi, welcome to the stream, Wafi. Thank you for the luck. Welcome to the stream. Mantap, bosku. Ini baru betul-betul panas ni. Ha, Amal Boba. MVP kita. 10 kill. Relax-relax je. Itu kan... Aku macam kena pakai shotgun dengan sniper jugalah. Boleh dapat banyak. Weh, janganlah. Saya shotgun tak power lah. Eco je saya boleh pakai. Sebab eco ada tap-tap-tap-tap auto. Satu shot ni tak boleh lah. Aduh. Itu 60 kill lah. Janganlah 60 kill. 60 kill habis semua. Saya penuh. Itu dapat 6 kill je. Wan. Gak tak, saya clan SWAT. Oh, SWAT. Okay. Welcome to the stream, Wafi. Wan, thank you. Tak tidur lagi ke Wan, ha? Ingatkan Wan dah tidur tadi. Saya tunggu kat Wan tadi. Tak ada pun. Apa benda? Tak ada. Wan karau tadi. Dia kata dia nak main. Tapi dia kata kalau dia tak tidur lah. So, bila dah 11 suku tadi, dia tak ada. Aku ingat dia dah tidur dah lah. Ni mesti tak boleh tidur ni kan. Dah panas kan. Pusing kiri tak boleh tidur, pusing kanan tak boleh tidur. Kalau ada aircon sedap lah. Tengah hari pun boleh tidur. Nak belajar shotgun, senang je. Gyro plus kamera TPP. Third person lah. Third person letak 300. Gyro lah. Gyro plus TPP. InsyaAllah kita cuba. Tengok pro player ni semua. Kalau nak masuk TIM, nak masuk EV kena pandai power. Kena power main lah ni. Shotgun. Ah, ni ramai ni. Buat mission. Assalamualaikum. Idulaku. Waalaikumsalam. Megat terawih. Welcome to the stream. Sekejap eh. Megat terawih ni. Megat terawih ni master. OLC junior master betul lah. Firing TPP kata. Gyro TPP. 300 ha. Saya punya gyro baru 120. Jauh lagi perjalanan tu nak 300. 300 eh banyak tu. Boleh bau boleh. Pakai 100. Bau boleh boleh termuntah tu. Kita 100 try. Saya pakai default aku je 120. Default 120 ke? Aku tak tahulah, aku tak kacau benda tu. Aku rasa macam 120. Okay. Buy one bang, buy one. Weh, buy one. Kau nak buy one dengan aku? Tak payahlah. Confirm kau menang lah weh. Kemaci kau nak aku orang ni kan. Tembak dengan buat pun kadang-kadang sangkut-sangkut. Okay, jom. Go. Mal dan Kemaci. Itu dia guys. Kita ada mal boba, kita tak risau guys. Relax-relax je dia 10 kill tadi. Tapi saya rasa Garena scam saya lah. Saya rasa saya ada 16 kill tadi. Kenapa lah? Jadi 6 kill je. Aduh, geram pula rasanya. Nanti kita tengok balik live. Betul ke tak kita 16 kill? Masa macam dah banyak dah kill. Dekat platform saja tadi dah banyak dah kita kill. Lemak. Ada orang. Setekan. Alah, tak dapat. Tak dapat, ha? Satu je dapat down. Okey, kita okay, apa. Masih pakai kapak lagi. Okey. Mana bomba kat mana, Mamba? Ke atas. Dah. Mana, Man? Alamak, Man dah dapat jadi dog tag, ha? Okey, kita apa-apa, Man. Ya, Pak. Dah jadi dog tag. Kau lag dulu, kejap lagi kau punya turn. Atau dia naik tali. Oh, alhamdulillah. Dapat juga. Tiada garis kata
yang dapat ku lepaskan. Yeah. Siapa-siapa tak ada vest ni? Sini ada vest 100 ni. Cantik gini. Macam ni dia mati. 100 lagi dia punya vest. Takkan headshot. Serius lah, logik lah. Macam tak logik pula. 100 lagi dia punya ni vest. Itu je cara nak belajar seorang. Sebab nak slide kiri kanan guna jari letih. So betul. Kita guna jari goyang-goyang je. Nak slide susah ke nak laju-laju ni? ICR lah. Ada buka defender terbalik eh. Oh sudah. Sudah dah kenapa buka defender terbalik? Musuh dulu buka defender terbalik. Dia orang kat mana? Si Hub dekat ni, Dog. Dog ah. Okey. Apa nama dia? Kim. Dog kecil. Kim, jom Kim. Dia hilang dah orang dia. Oh kejar hilang dah. Tu ada Free Fire lagi. Ni ada M4 LMG siapa nak? M4 LMG. Baik, dah hidup. Terbaik man. Nak turun mana? Aku turun atas je. Okey. Oh, kita safe zone lah. Baik, aku baru turun sini. Aku pergi upgrade jap. Aku pergi upgrade siapa-siapa tak ni. Pergi ambil upgrade. Tu belakang ada orang. Belakang ada orang. Okay, dot besar pun tak ada orang buka. Nak shopping boleh. Kau maci full squad ke? Ha? Full squad guys, full squad. Tapi hari ni kita habis awal. Kali ni kita habis awal ada kerja. Ni siapa tak ada vest? Ada vest satu? Level 3. Tiada garis kata. Oh ada BY-15. Takutlah nak pakai BY-15. Ambil peluru aku manci. Haa ambil peluru. Peluru. Sekejap. Peluru kita ada 20. Okey, nanti Papa Roger. Balastik pun aku ambil. Shotgun pun aku ambil. Ni ada snowboard ni? Ada. Aku dah ambil dah. Siapa tak ambil lagi? Dah upgrade lah. Sekejap eh. Haa, go. Heli kita ada lagi kan? Tak apa ni? Snowboard. Haa, snowboard ada. Blazer. Okay, jom lah. Kita pergi airdrop lah. Airdrop mana? Airdrop on the way. Jom, mana heli kita? Kat dok kecil. Heli kita kat dok kecil. Serius lah. Nah, airborne. Ini tadi hak bawa tinggalkan sana. Ya, yeah. Ni. Airborne ada kat tengah-tengah ni. Mana dia? Dia hilang. Mana heli tadi? Ada tak? Mana Ellie wey? Ellie mana? Ellie mana? Siapa bawa Ellie? Ellie dah tak ada. Ellie dah tak ada. Siapa? Mal Bobo engaging the enemy. Mantap game. Kita naik ni lah. Kita naik lori ke? Naik kereta ke? Airdrop kat laut maji. Lagi satu tu. Satu lagi kat depan ni. Mana? Oh yang dah buka eh? Haa yang buka tu jom. Jom eh jom. Kim. Sekejap aku cik, lori kau ada tu hak. Hak lori. Kau nak lori boleh? Kau ada lori lah jom. Any full. Motor kau full.
motor bukan macam kat Malaysia boleh naik 3 orang. Tiga undang-undang. Jangan. Mana lagi ada? Tak ada dah. Tak apalah, kita pergi jumpa kat airdrop je lah. Okay, jom. Ada orang mana lu? Oh, lori dia datang. Lori. Mantap hak. Terbaiklah. Eh, tak ada lari. Dan dia pun tak ambil barang, seriuslah dia tak ambil barang. Dia pergi kat dock balik weh, Okey, ha. Just like that. Mantap, Kim. Okey dah, tak ada, jom. Mana nak pergi ni? Luar dah banyak, okey, cun. Ni ada ni, ATV. Ada satu lagi ya, airdrop, nak pergi airdrop baru. Boleh lah kat farm tu. Jom. Allah mak, sorry Kim. Ada orang. Alamak Kim, saya tak kerti bawah tu lah, saya nak naik ni ya. Nak ikut, jom. Ha, nanti bawa drop, eh? Jom. Ha, nanti bawa lori tu ah. Ada heli datang. Go. Mantap mal. Habis semua dia sapu. Dah dapat, settle. Dah. Terbaik guys, terbaik. Nah, Airborne kalau nak. Ada mana peluru shotgun tu maci sikit? Jom. Dapat, jom. Dah. Ni ada pokok je. Ramai, macam-macam ada. Dia terjun. Woi, kena langgar. Okay, tak ada ubat lah weh. Ni adrenaline. Ni kau macam adrenaline. Tak. Mana? Lemak ada sorang. Jom. Mantap. Tadi dah. Okay, dah. Dapat. Okay. Woi, tak berhenti kita menembak kat sini ni. Okay, jom, let's go. Just like ni, dalam kotak ni ada? Adrenaline lagi. Ada lagi? Dalam kotak ada. Aduh lah. Jom, gerak. Siapa? Sniper dia? Mana? Alright. Mana? Orang tadi kat mana? Okay, dah. Jom. Orang dekat atas, kat atas sana, jom. Thank you so much guys for your support. Welcome to the stream. Welcome. Tak boleh mana masa mana ni, kenapa tak boleh lompat. Okay, ada drop kat sana. Jangan lupa ada heli dengan hub. Ada heli, okay, jom. Bring it on. Sikit. Dia balik heli eh, dekat hub. Jap. Jom Kim.
Oi, hap. Okey, atas bumbung ada seorang. Okey dah. Eh, orang kat bawah lah. Ada mak kat mana? Bawah bukit, bawah bukit kanan. Dia jaja jaja. Dia masih hidup aku ni. Dia jaja eh. Dekat ni ah. Dia tengah baring, dia tengah baring. Dia tengah prone tu. Jaja jaja. Dia naik balik. Jaja. Tentu ke? Tak boleh dapat. Bukan, dia kat atas, kunci kanan. Dia kat atas, sebelah atas. Dia jaja. Naik atas. Kim. Tu dia tengah tembak tu. Ya. Yeah. Ha ni. Hak tengah tembak dia. Dah. Baiklah. Okey, jun. Oh, baik. Ninggir. Belah kanan ah, belah kanan 290 ada orang. Barang ambil, barang kat sini. Cepat ambil barang balik. Ya, ya, boleh. Kami tunggu kat sini. Just like that. Kita tunggu budak-budak yang turun jap. Hak tu hak dia datang kak. 319. Komen. Okay. Ada dua orang kan kat bawah dia, kat atas dia. Kat sini ada satu. Dekat bawah sini ada satu. Okay, jom. Go. Budak-budak dah turun lah. Ini barang siapa? Barang apa? Oh, ni dah mati. Okay, jom. The last revived light will arrive in 1 minute. Okay, jom. Eh, dekat kotak korang tu ada satu kotak medik tak buka lagi. Dan like and share. Thank you Lily. Welcome to the stream. Welcome to 55. Eh, siapa ni? Eh, belakang. Siapa? Kim, kau punya AK. Ya, situ. Ya, kunci buka airborne kat dalam tu. Let's go. Okay, nah. The ejection device bin has been delivered. Enderling korang ada tak? Okey ah. Ada. Okey tu. Welcome to the stream Lily. Welcome to 55 Samurai Gaming. Kita sedang bersama dengan Mal Bobo. Ada satu airdrop ah. Jom ah dah pergi ah. Go. Ada motor naik bukit. Alamak. Okey, ambil airdrop. Okey, airdrop. Aku dekat tu. Sudah. Hai. Yo. Baik. Kita tak nak tembak dia tapi dia pergi duduk kat situ lah. Ya. Yeah. Okay, go. Ada apa tu? Enemy apa? Ada enderling ke? Tak apa-apa, simpan je. Dekat belah kiri ya. Belah kiri kita belakang. Settlekan mana? Atas bukit. Tak betul sniper ni. Ada satu team je aku try ni. Satu down eh yang sniper tu. Sniper down. Cantik. Jap aku try push. Tapi yang kat atas bukit belum eh. Aku kena. Tak dapat. Dia dah kena hit tapi tak mati. Aku kena. Korang flank je. Welcome to the stream Lily. Welcome to 55 Samurai Gaming. Kim angkat saya Kim boleh tak? Kim dekat dengan saya tak? Alah, Lily Rose Gaming asap ni aku dah tak nampak. Lily Rose Gaming in the house. Malbobo, eh kenapa siapa yang sedih pula dengan Malbobo punya ni? Megat terawih. Kenapa megat terawih? La ilaha illallah. Tu sedih ke marah tu? Marah. Oh, marah. Kenapa menang marah pula dengan link Malbobo ni? La ilaha illallah. Oi, aku kena tembak lagi. Ainin. Kita dah lah tak ada ni. Nah, airpoint kalau nak.
Repair vest, repair vest. Eh, dekat kunci. Ya, tinggal dua orang. Okay, terbang lu, terbang lu, terbang lu. Dua orang lagi ah, terbaik kata orang lagi. Airdrop tapi aku sudah tak ada orang ambil. Salah tekan, salah tekan. Oh, okey okey. Ah, sekarang dia dah buat love, dia dah buat love dah. Alhamdulillah. Dia dah buat love. Jangan lupa ah, jangan lupa untuk follow Malboba guys. Jangan lupa untuk follow Malboba. Tak pernah kau. Tu, World Sea Junior Master tu. Ah. Hari-hari main dengan aku takkan dia marah. Eh, itulah pasal lepas ni jangan bagi dia main kalau dia marah ni. Kau pergi tinggalkan ku. Mana pula ni? Yishun, thank you for the like, Yishun. Welcome to the stream. PKM Dr. Strange in the house. Welcome to the stream, Yishun. Happy stream. Cari belakang batu, cari belakang batu, cari belakang batu. Tak pernah kau merasa. Kenapa dia orang nak duduk belakang batu ah? Come on lah weh, come on lah. Kau pergi. Tu, dah bertembak dah tu. Tinggal. Mal! Mal! Lambat pula dia main ni. Okay, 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 okay. Dia purun lah. Ini okay, di tengah tu. Betul-betul kalau border zone tu. Tengah masuk. Mantap hak. Okay, dapat. Terbaik lah hak. Lagi satu. Yishun. Thank you for the 10 star Yishun. Semoga Yishun dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di hidup. Oi, asap tak nampak. Asap tak nampak. Terbaik lah hak. Terbaik. Berapa kali kau spin karakter tu? Mana ah? Kita full spin, kita full spin. Happy weekend kau makcik. Thank you Yishun, thank you for the 10 star Yishun. Semoga Yishun dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Semoga berjaya dalam segala apa yang diceburi. Terbaik guys. Hak mengamuk 15k. Dia tak bagi can, dia tak bagi can. Kau pergi tinggalkan ku. Tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan janjimu yang telah kau ingkari. Okay guys, boleh satu lagi, jom. Wafi, thank you Wafi. Thank you for the 50 star Wafi. Semoga Wafi dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat amin. Ada double voice aku macam, alamak. Ada double voice ah, macam mana kita nak buat ni ah? Ha? Ada kata dah apa? Mal tak live ke? Mal tak live. Kim jom satu lagi. Ada double voice ha. Okay, nanti kita check. Thank you Yishun. Thank you, thank you, thank you for informing. Tak pernah kau. Seorang hamba. Thank you for the share. Welcome to the stream. Thank you for the like. Wafi Akmal. Thank you for the 50 stars. Semoga Wafi dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala usaha hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin. Ya Rabbal Amin. Wafi daripada... Wafi daripada SWAT. Mal tak tahu. Mal live, Mal. Ha, Mal? Apa? Kau live ke tak? Tak tahu ah, tengok mood lah. Tengok mood ah. Okey. Megat dia kata tengok mood, tengok mood. Kalau mood dia happy dia live. Kalau mood dia tak happy pun dia live juga. Eh, siapa ambil airborne ni? Cepat wei. Tak pernah kau merasa saat antara kita kini makin terasa. Sol, thank you Sol. Thank you for the like. Unlucky gamers in the house. Unlucky gamers. So, okay. Cuba bagi jam leader. Bagi jam leader ni. Mal. Unlucky gamers guys. Unlucky gamers in the house. Jangan lupa untuk follow. Unlucky gamers. Ah, kau
sikit lagi, sikit lagi nak dapat 110. Betul lah, betul lah, Sol. Sikit lagi nak dapat. Oh, ada 8 orang lagi guys, 8 orang lagi untuk 100 follower. Come on, come on, come on, come on. Unlucky games, unlucky games. Tak pernah kau merasa. Oh, semua orang pakai topeng ni. Tak nak tunjuk muka lah makcik. Tak nak tunjuk, tak nak tunjuk muka lah. Aduh. Malu lah. Saat antara kita kini makin terasa. Mana kakak Karu? Kerja. Busy, busy. Kerja, kerja, kerja. Busy buat kerja lah. Busy kerja, aduh. Malam tadi dia dah ni, dah rehat-rehat dah. Ya, tengok korang semalam MP malam. Woi, koyak, koyak, koyak. Wah, aku macam MP dengan dia orang lah. Jarang-jarang aku nampak. Eh, dekat atas ada orang, kat atas orang. Mantap, Kim. Mantap. Dapat, Man? Yang mana ungu tu? Tak, dia tengah lari. Tengah lari. Allah hai. Kau kena kat mana, Man? Dekat dalam rumah ni. Ni dengan aku ni. Dapat. Ayoh. Ada satu lagi, ada satu lagi, ada satu lagi. Ada satu lagi, asap. Okay. Lim tanya kau makcik. Ha? Berapa banyak follower kau ada? Berapa banyak follower? Alamak, dia nak buat apa weh? Dia nak beli betul ke? Betul tak betul? Dia nak beli. Tanya dia... kau berapa banyak follower. Okay, dia nak beli aku punya ni, page ni. Dia nak beli, kau beli kad, kau punya kaya. Kau beli upgrade desktop lepas ni. Kau jual. Kita tolak murmur lah, RM5,000. Ambil semua. Assalamualaikum kumacik, berapa followers sekarang? Ha? Berapa? Kat sini ke? Waalaikumsalam Lim, waalaikumsalam. Sorry Lim, sorry. Tak perasan, tadi tengah nak ambil mal bubur tadi, dia jatuh. Mal. Tapi aku bacakan kau, kumacik lah. Aku bacakan kau. Thank you. Kita saling membackup ni. Thank you guys. Saya ada 2,000 berapa? Ha? 2,200 kot? 2,200. Dia nak set up follower goal. Oh. Set up 100 dulu, lepas tu 1,000, lepas tu 2,000, lepas tu 5,000. Mana? Dapat. Dah. Wahai makcik. Gila lah guys, gila lah. Terbaik. Kita pun nak perform juga. Okay, jom. Eh, kenapa? Kenapa dengki dengan saya ni? Kenapa, Hak? Jom. Nak set up follower go. Boleh. Eh, Lim dah ada page ke, Lim? Dah ada page? Boleh share kat sini. Eh, Hak, ambil tu. Ambil medic tu. Nanti Lim kita... ada page, eh? Wah. Itulah dia nak... Nah, dia nak... Orang dari dulu minta tak pernah dapat. Nama page. Apa nama page kau? Lim Angpau, eh? Lim ampau. Jajak budak-budak ni nak kill saya. Punya kill. Dah agak. Okay. Mana Man? Kau dekat sini ke apa? Jauh? Oh, downtown lah. Okay, jom. Upgrade dulu, lepas tu kita pergi gerak. Mana si Hak ambil Ellie lah. Cantik Hak. Kami tunggu kat sini Hak. Thank you Lim. Thank you for the live. Welcome to the stream. Lim Azli aka OLC Insurgent. Wah, sabar tu. Ha tak nak upgrade lah sebab dia ni, dia bomba. Aku ada orang Alright. Itu yang kita mahu kan. Berapa orang? 30. Satu squad. Satu squad, alamak, itu yang kita tak nak. Aku sampai dia dah tiba-tiba aku. Kata. Lari. Dapat tak? Okay, satu kawan dekat bawah ni. Satu dah. Dapat mana yang bawah? Ada buka defender juga. Ini.
Dekat bus stop. Sudah, settle, settle. Oi. Siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Semua adik, semua hidup kan? Ha. Dekat atas, dekat atas. Boleh buka. Dapat tu. Mantap. Mantap bosku, satu squad rata oleh Malbova. Terbaik. Satu aku bunuh satu orang je. Tak apa mah, tak apa. Kita sembang kena kencang mah, sembang kena kencang. Itu perlu. Itu perlu ah. Dapat tak dapat tu tak apa. Itu perlu. Sembang kena kencang. Whiskey to be honest, sudah aku tukar itu. Masa mana Malbova tak live ke? Woi, ramai orang tanya Malbova tak live ni. Woi, memang sambutan hangat ni. Malbova tak live kan? Malbova tak live. Dia kata dia tengok mood. Kalau mood dia dah okey, kita live. Mood aku sedih lah. Mood aku buang pot sampai-sampai. Dari Chinese New Year sampai sekarang dah nak raya lah, Olive. Aduh. Dia minta ampau. Dia minta ampau. Tak dapat-dapat lagi kan. Bukan minta. Orang offer. Aku tunggu sampai sekarang. Aduh. Lain kali jangan offer. Aduh. Kena scam lah ni cerita dia. Kena scam lah. Kena scam. Aduh. Bertabahlah, Mal. Bertabahlah. Kiri makin terasa. Oh, kau makcik pakai hip fire. Serius lah. Ayah kau makcik macam lah. Tapi tu kadang-kadang bila relax boleh lah. Bila masa diperlukan tu, masa tu lah kalang kabut semua keluar. ADS, hip fire semua keluar. Padan muka. Lepas tu mati. Eh, jom mana heli kita? Heli kan dah meletup. Serius lah. Tadi siapa lepah. Asafualazim. Korang ni kan. Ni ada ni. Tu ada apa nama dia tu? Ada menatang apa ni? ORV. ORV, ha. Sabarlah nanti hari-hari pula baru chill out sikit. Ah, okey. Mal dia kata hari raya, Mal. Hari raya nanti dia bagi. Okey, okay, aku tunggu jangan sampai depan Bali eh. Ha. Bagi angpau. Angpau. Kau mati dah dapat banyak angpau aku kasih. Angpau tu hari tu. Duit hari tu. Hari tu Kimu merajuk kan. Ah, itulah. Lepas tu Kimu merajuk terus tak nak main dah. Oh, asam betul. Oi, merajuk sampai tak nak main terus. Tak nak main terus. Aduh, tak tahulah apa. Kimu dia kata dia busy ni, dia busy study. Alhamdulillah. Baru dah jam 1 dah busy dah. Eh, belajar darjah satu sekarang dah lain tau. Ya. Yeah. Baca dulu. Sampai di Pak Bali. Jangan sampai di Pak Bali, Lim. Jangan sampai di Pak Bali, Mal jangan kata. Jangan sampai di Pak Bali, ya. Sampai hari raya boleh lagi, Mal. Di Pak Bali, jangan. Sekejap, eh. Airborne dah siap. Korang ada kat mana? Diorang dah looting kat sini. Weh, korang laju betul lah, korang. Korang kerja apa weh? Man. Semua tinggal kotak-kotak je ni. Tu dah bertembak tu. Dekat stand off lah. Ada mana-mana kepak, kepak, kepak. Ada mana-mana nak pergi ya? Eh, ni ada Annalyn satu lagi, siapa tak ada? Loot box here. Ada airdrop lah tepi sungai, nak pergi tak? Boleh, jom. Jangan tu Hak datang. Ni dia bawa heli ni. Haa, Hak bawa heli, jom. Sekejap, Hak. Alright. Sorry lah tak dapat main sebab migraine tadi, mau rehat dulu. Oh, ni last game ke Mengaji? Haa, ni last game. Dah pukul 12 lah. Hari ni kita berhenti awal. Ada kerja sikit. Okey, jangan sampai Lia, jangan sampai Lia. Ambil. Zombies incoming. Zombie siapa pula ni? Pergi nak, aku nak pergi circus ya. Go. Cuba sarkis. Sarkis dah buka ah.
Ah, orang dah loot lah. Dia dah loot tapi aku tak nampak orang kat mana. Tembak telur je lah. Backpack is full. Serius lah, backpack is full. Ada apa dalam ni? Eh, ada airdrop depan kita. Terbaik guys. Rezeki anak-anak solat. Nanti. Jom, jom, jom. Tak breach. Jom, jom, jom. Okay, dia tak turun lagi ha? Tak turun lagi. Jaga, jaga. Jaga, jaga nanti. Jaga, jaga nanti. Amboi. Thank you, Hak bawa Eli. Ya, siapa nak adrenaline? Aku maci dari satu. Kalau aku ada banyak boleh. Jaga, jaga nanti. Jaga, jaga nanti. Tak, aku bukan minta. Aku tanya siapa nak. Tak, kau ada berapa? Ada berapa? Ada banyak? Ada empat? Macam mana? Ambil ni. Berhenti-berhenti letak, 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 letak. Okey, jom. Jom. Thank you, Nizam. Liz, thank you for the love. Welcome to the stream. Ada orang, ada orang. Dekat atas jambatan. Bantai, yeah. Bantai, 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 bantai. Belakang rumah, belakang rumah. Belakang rumah. Dia masuk rumah. Oh, dia pakai ni. Mana dia lari? Aku tak nampak. Okay, okay. Hak je boleh nampak ni. Mantap. Oh, ada Tempest kat atas lah, bebek. Ada Tempest 120. Airborne lah. Mantap, man. Tempest ni tak boleh dibiarkan. Rumah ni eh? Haa, rumah tu. Nampak, Mal? Haa, aku tak tahu mana dia. Dekat dalam rumah ke? Rasa sekejap. Dekat dalam rumah. Aku syar-syar tu. Oh. Aku rasa dekat kau tu. Tingkat bawah. Haa, tu dia dah turun, dia dah turun. Dah dah. Dapat. Hei. Hei, nak tempest-tempest dengan kita. Ini ada Annalyn weh. Siapa-siapa nak? Ambil, ambil, ambil. Tapi tak ada, tak ada tempest pun kat tangan dia. Nak tempest orang lain lah katnya. Ni lah, siapa-siapa nak Annalyn. Loot box there. Dia ada QQ9. Tapi dah tak ada orang kat sini. Jom. Sikit lagi guys, sikit lagi insyaAllah. Ni Ellie balik ah? Ha? Mana Ellie kita? Ellie pecah. Ya, ada, ada tank eh. Aduh, ada tank gula. Wah, aku ada ni. FFG? Tak, aku buat SMRS. Alright, SMRS ha? Nizam, welcome to the stream. Nizam, welcome to 55 Samurai Gaming. Mana tank tu? Dekat nombor 4, siapa ah? Ha? Dekat ni. Yang baik, dekat dengan Hak. Bantai, bantai, bantai. Aku cover atas, aku cover atas. Alamak, ada orang ah dekat circus. Ada orang kat circus. Oh, letup. Ada orang kat circus, jom. Yes, yes, ada orang kat circus. Dia tolong tembak ni, dia tolong tembak sekali tank tadi. Dia naik snowboard tu. Dah dah. Tu ada ni. Ada satu lagi snowboard. Snowboard tak habis. Ada, ada, ada. Aku nampak, aku nampak. Okay, snowboard dah berhenti. Lama, dia pakai ni pula. Apologize. Bawah, bawah, bawah. Bahaya.
tak nampak nyasar. Dah dah dah. Down. Ada orang kat airdrop baru eh. Okay, ada satu lagi. Okay, okay, jap. Korang pergi kejap aku datang. Okay, dekat aku ni. Nak pergi mana abang ni? Eh, dekat aku ada orang. Dekat airdrop. Dekat aku ada orang. Dia potong charge. Nanti datu. Ya nah, Ebon. Dia geng datu. Okay. Okay Mal, ada apa-apa laporan? Di sana? Ada orang kat atas ni. Mana? Dekat dengan aku kat circus ni. Alright, jom. Dia terjun bawah. Ini dia. Ah, dekat tepi kau mai, dekat zipline ni. Enemy spotted. Dekat hak. Kim, nampak Kim? Mantap. Tapi yang lain ni tak nampak ah. Itulah. Ada berapa lagi ah? Ada 3 lagi. Okey, ada dekat ni, ada dekat circus punya rumah. Pintu masuk. Oh, yang atas eh. Alright. Pintu masuk. Jom. Pintu masuk. Ada dua. Ni kat sini ada satu. Oh, budak-budak KNT. Budak-budak KNT dah habis dah. Tinggal satu saja. Oh, Roger. Tadi dia hidup balik lah. Tadi kita bunuh. Haa, itulah kan. Balik. Lepas tu, yang tu dah habis lah. Tinggal dua. Only two team line. Tinggal satu je, makcik. Mana ni? Mantap, Mal. Habiskan, Mal. Mal! Eh, aku jatuh. Berapa orang? Dia dekat sebelah batu eh. Okay, dekat okay. Sebelah batu zipline tu. Cepat. Kau mancing dekat tu. Mantap lah Bang Mat. Mantap. Baik. Berindu Zinira. Thank you for the like. Welcome to the stream. Alhamdulillah. Tidak mengecewakan persembahan kita pada hari ini. 14 kill ditapau rata oleh Kau Makcik. Terbaik. Just like that. Chat. Alamak, bateri ada 16 je. Terbaik guys, terbaik. Don't touch my square. No square. No, don't touch me there. This is my no square. Okay, alright. Thank you so much, thank guys. You, alhamdulillah. Thank you, Kim. Thank you, Mal. Right, kita alright. Alright, thank you. Bye-bye. This is my nono square. Okay, thank you, Kim. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye. This is my nono square. Yeah. Thank you so much guys. Thank you so much for your support. You guys are awesome. Thank you. Thank you kerana sesudi bersama saya daripada pagi, 9 pagi sampai sekarang. I wish I have more time to spend with you guys. Tetapi apakan daya, saya ada kerja. Petang ni saya terpaksa end stream awal sikit. Salam dari Sarawak. Thank you Faizal Pijol. Welcome to the stream. Kita ada Wafi Akmal. Thank you for the 50 star Wafi. Semoga Wafi dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Amin. Faizal Pijol, thank you for the live. Welcome to the stream.
Kita juga ada Yishun Teh. Thank you pada 10 star Yishun. Semoga Yishun dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita juga ada Apple Daksan. Thank you pada 10 star Apple. Semoga Apple dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Thank you kemaci. No problem, fear, no problem. InsyaAllah kalau ada kosong boleh je. Tapi menang tu saya tak janjilah. Tapi insyaAllah, insyaAllah kita akan cuba. Kita juga ada Joe. Thank you Joe for 10 stars. Semoga Joe dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Kita juga ada Izmo. Thank you for the 11 star Izmo. Semoga Izmo dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita juga ada Anthony Yo AY Gaming guys. Jangan lupa untuk follow AY Gaming. Thank you Anthony for the 200 star. Semoga Anthony Yo dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Kita juga ada Adi Haris daripada Otosan Gaming. Thank you Adi Haris. Thank you for the star. Thank you for the 10 star. Semoga Adi Haris dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita juga ada Cameron S. Hot Action. Thank you for the 15 star. Semoga Cameron S dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bye Komachi. Thank you Fia. Bye. Have a nice weekend Fia. Kita juga ada Norex. Nora X. Thank you for the 15 star Norex. Thank you for the 15, 15 and 15. Total is 45 stars. Semoga Norex dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan hidup di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Macam mana guys? Ini tak boleh. Ini menarik tak? Ini menarik tak? Okay guys, saya sampai di situ saja. Kita ada beberapa new follower hari ni. Kita ada Wafi Akmal. Thank you for the follow Wafi. Kita ada Rob San. Thank you for the follow. Fia Arizal. Thank you for the follow. Nes Ice. Thank you for the follow. Razman Yusof. Thank you for the follow. Welcome to 55 Samurai Family. You guys are awesome guys. You guys are awesome. Sekarang ni Komachi dah berapa dah? Sekarang ni dah Komachi dah ada berapa follower? Kita dah ada 2,287. Alhamdulillah. Sikit lagi. Sikit lagi nak 2,300. Keep it up guys. Keep it up. Alright. Ni apa? Ni apa ni? Oh. Alright. Okay guys, thank you so much. Thank you so much pada semua yang masih setia bersama saya. Saya akan berakhir di sini. Sebelum tu saya akan hantar korang dekat rakan-rakan streamer saya yang sedang online. Kita tengok jap. Kita ada siapa? Black Maria 7 guys. Kita ada Black Maria 7. Alright, so kita akan hantar korang dekat Black Maria 7 Kak Long. So jangan lupa untuk follow Black Maria 7, lady streamer kita. Satu nama yang tidak perlu saya perkenalkan lagi, Black Maria 7 in the house. Okay, semoga kita jumpa lagi. Siapa yang belum follow, boleh follow. Sampaikan salam saya dekat Kak Long. Nanti saya akan pergi sana juga nanti insyaAllah. So, bye-bye. Assalamualaikum. Happy weekend. Salam Zuhur. Love you all. Bye-bye. Alright, bebe. Siapa lagi dia? Okay. What you gonna be? Fadli, la ilaha Fadli, kita dah nak habis Fadli. Thank you for the like, thank you for the share. Well, kenapa dapat benda ni? Ni apa ni? Oh, okay. Thank you Fadli, thank you for stopping by, thank you for the share. Welcome to the stream, welcome to 55 Samurai Gaming. Kita dah nak habis lah Fadli. Okay guys, siapa-siapa yang belum follow 55 Samurai Gaming, boleh follow 55 Samurai Gaming dekat Facebook. Siapa-siapa yang belum subscribe 55 Samurai, boleh cari 55 Samurai dekat YouTube, boleh subscribe. Okay, thank you for your support. Sehingga kita berjumpa lagi esok. Bye.